Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Lama tak bersiaran, lama tak bertemu. Hari ni lagi dua hari kot. Tak silap kita hari 29. Yeah. Dua hari terakhir kita di bulan Syawal. Okey, masih lagi rumah terbuka sana, rumah terbuka sini dan kita tengok tuan haji kita pun, oh hari ni pakai handsome bukan main. Baru balik rumah terbuka dengan ni haji. Eh, hari-hari handsome. <laughs> Tapi ya betul, baru selesai hadir satu majlis terbuka rumah terbuka mm -hmm. salah seorang rakan peguam. Mm -hmm. Meraikan majlis dia lah. Mm -hmm. Terus ke pejabat lepas tu. Mm. Ke, Kami... studio. Oh. ke studio apa Inspirasi Channel kami berharap anda semua pun sama seperti Tuan Haji Meraihkan syawal, rayakan sebulan Rumah terbuka sana Saya tengok rakan-rakan taulan bukan main banyak lagi rumah terbuka sana, rumah terbuka sini Jadi saya pun berharap anda semua pun berbahagia, bergembira Walaupun suasana Suasana politik tanah air tak pernah sunyi, tak pernah sejuk, tak pernah reda Ada-ada saja tapi sebelum itu Saya nak apa Tuan Haji kita mulakan muka dimah sikit lah Tuan Haji Pasal apa tajuk ni Zuraidah apa, keluar bersatu Kemudian pemimpin-pemimpin bersatu Mula kesipuan Pemimpin kerajaan mula kerisauan Dan juga yang paling saya nak tahu Kaki majlis peguam naik kematu Bukan saja saya nak tahu Yang di luar sana pun juga nak tahu Apa yang kematu tu bagi sikit muka adik tu dulu, Haji. Ya, sebenarnya kan uh, dalam keadaan mm -hmm. uh, seperti yang dinyatakan tadi, negara kita sering bergolak dengan pelbagai isu mm -hmm. semasa. Dalam minggu lalu ada dua perkara mm -hmm. yang berlaku. In fact, beberapa hari yang lalu as uh, pertama tentang Zuraida Gamaruldin keluar parti. Mm -hmm. So sememangnya bila Zuraida ke keluar parti, ada isu berkaitan dengan macam manakah tanggapan mm -hmm. parti asal dia ataupun parti pada masa itu dia mm -hmm. bersatu. Mm -hmm. Bagaimana mereka melihat mm -hmm. uh, apa nama ni keluarnya Zuraida daripada parti itu. Mm -hmm. Dan pada masa yang sama, bagaimana pula dengan pemimpin-pemimpin uh, dalam kerajaan sekarang ni mm -hmm. sama ada Amnunya sama ada pasnya mahu pun apa bersatu yang menyokong dari belakang macam mana mereka melihat dengan fakta Zulida Kamarudi keluar ni so itu mm. satu isu. Mm -hmm. Dan bebas daripada itu pada hari Jumaat yang lalu 27 hari bulan mm. ada mesyuarat agung luar biasa EGM Majlis Peguam mm -hmm. berkaitan ataupun lanjutan daripada isu-isu yang bersekitaran dengan isu Hakim Nazlan SSC. Mm berkaitan dengan uh, laporan yang dibuat oleh RPK Malaysia mm -hmm. Today pada 20 April. Kemudian ada kenyataan SPRM menamakan Hakim Nazlan kononnya mereka telah membuka siasatan. Mm -hmm. Jadi perkara itu telah dibangkitkan melalui mm -hmm. kenyataan pengerusi EGM mm -hmm. dan kemudian adanya mesyuarat agung luar biasa. Mm -hmm. So perkara ini perlu dibincangkan. Apa yang berlaku mm -hmm. dan apakah pahaman saya mm -hmm. tentang apa yang telah berlaku dan konsep kedaulatan undang-undang berlanjutan daripada itu. Hmm. -mm. Saya dah ingat, saya dah fikir dengan adanya tajuk dua perkara ini, mm -mm. maka mungkin dapat membantu kita menyelami mendalami konsep. Hmm. -mm. Dan cakap. paling penting memahami kedaulatan undang-undang itu yeah. sendiri, bukan cakap merapu, bukan nak mengkritik tak tentu pasal dan seperti biasa dari dulu hingga <laughs> kini saya akan mempertahankan program ini bukanlah program untuk menyimbah minyak kepada mana-mana pihak tetapi hanyalah untuk pengetahuan kita semua yang tak tahu kita ambil tahu yang dah tahu syukur alhamdulillah. Ya. Okey tuan Haji. Ya saya. Bila apa nama riuh ketika pemimpin-pemimpinnya berada di Jepun bekas pemimpin negarawan ada di Jepun tiba-tiba tup tup hmm ingatkan dah habis dah langkah kiri langkah kanan langkah depan rupanya masih ada lagi berita yang mengejutkan ya yeah. 300 di dalam keadaan rakyat Malaysia yang sedang menyampah dengan sebilangan besar pemimpin-pemimpin politik tak habis-habis berpolitik daripada 2018 cara 2018 2019 lah membawa kepada kemuncak 2020. Hmm. Itulah tak habis-habis hinggalah ini corner terakhir kerajaan ini. Inilah penggal tahun terakhir sebelum kita tamat penggal ke-14 ini. Yeah. Pada 9 Mei 2023, Zuraidah Kamarudin seorang menteri kabinet mengumumkan keluar daripada Bersatu walaupun ada media mengatakan dia ada buat kenyataan meletak jawatan hmm. itu wang-wang mu'alam. Apa kesan? Itu persoalan dia. Apa kesan kepada kerajaan dan negara? Kestabilan politik. Anwar Ibrahim ada kata baru ini apa walaupun dia sign MOU tapi dia sendiri kata kerajaan ini tak diiktiraf antara bangsa sebab itu ekonomi semua makin jatuh ringgit melemah. Jadi saya nak tahu Perletakkan jawatan Zuraidah dari sudut pandang Tuan Haji Dari sudut pandang Perlembagaan Apa kesan Perkerajaan dan Negara? Silakan Haji Baik, terima kasih Saudara Fazli Yang pertama sekali, betul Zuraida Kamaluddin telah mengeluarkan Kenyataannya pada 26 Mei mm -hmm. Dan mengatakan bahawa Tiga perkara dikatakan sebenarnya mm -hmm. Daripada laporan media mm -hmm. uh, Yang pertama, dia mengistiharkan Mengumumkan mm -hmm. bahawa dia dengan Rasminya telah keluar Parti Bersatu mm -hmm. uh, Dan Dan Menjadi ahli atau anggota parti uh, PBM. PBM Dan yang keduanya dia juga telah mengatakan Bahawa walau apa sekalipun uh, Dia juga telah meletakkan jawatan sebagai menteri Dan yang ketiga dia mengatakan Walau apa sekalipun Dia juga masih menyokong Perdana Menteri Ismail Sabri Isu pertama yang perlu kita kupas Dari segi konsep kedaulatan undang-undang adalah adakah keluarnya Zuraida Kamaruldin daripada Parti Bersatu yang menyokong kerajaan Ismail Sabri di belakang itu bermakna bahawa sokongan majoriti yang 114 mm -hmm. yang dikatakan dimiliki oleh Ismail Sabri pada 18 Oktober semasa mm -hmm. dia jadi perdana menteri masih utuh mm -hmm. ataupun tidak mm -hmm. sebab selain daripada Zuraida Kamaruldin mm -hmm. Uh, kita tahu sejak 18 Oktober sampai 26 Mei ni, hmm. terdapat lagi dua orang ahli uh, apa namanya, parti lain yang telah menyokong Ismail Sabri yang telah pun keluar dan join atau menjadi anggota PPM, hmm. iaitu Jelau dan juga Teberang. Teberau. Ahli ya. parlimen Jelau dan Teberau. Ya. Dia ramai yang tanya, saya telah lihat hmm. dalam persoalan-persoalan uh, dalam WhatsApp, Facebook hmm. Kalau tiga orang ini dah keluar daripada Bersatu dan parti lain PKR mm -hmm. ke apa, join PPM, adakah ini bermaksud Ismail Sabri sudah hilang majoriti menjadi 111? Mm -hmm. mm -hmm. Dan dikatakan juga memandangkan Kuli Gua Musang sememangnya mm -hmm. duduk di bahagian opposition, mm -hmm. bahagian pembangkang di Parlimen, maka jadi 110. Mm -hmm. Jadi ini yang perlu dipahami dulu. Betul. Sebelum mm -hmm. kita bincang perkara-perkara lain. Jadi dari segi kedaulatan undang-undang, sokongan untuk menjadi Perdana Menteri tidak tertakluk kepada you duduk di dalam parti mana mm -mm. atau keluar daripada parti mana. Sebab sokongan Perdana Menteri adalah sokongan ahli Dewan Rakyat secara individu. Mm. Ha, sebab itulah kalau kita ingat pada masa selepas Sheraton move sekalipun, dan pada bulan Oktober selepas Muhyiddin dijatuhkan, kebawah dulu yang di-Pertuan Agong telah bertanyakan hmm. dengan cara dia sendiri, setiap seorang ahli Dewan rakyat. Awak sokong siapa? Hmm. Bukan dia panggil parti dan tanya parti sokong siapa. Hmm. Ya. Jadi, dari segi perlembagaan pun, sokongan untuk menjadi seorang Perdana Menteri terletak kepada hak individu hmm. ahli dewa rakyat. Jadi, atas dasar tersebut, memandangkan Zuraida Kamurudin dengan jelas menyatakan bahawa dia masih menyokong, menyokong. Mm -hmm. Ismail Sabri Kita tidak ada hak kita sebagai rakyat Malaysia mm -hmm. Dan terutamanya ahli politikus-politikus pembangkang Terutamanya mm -hmm. tidak mempunyai hak untuk merumuskan Atas dasar dikeluar parti mm -hmm. Maka Ismail Sabri hilang majoriti, majoriti. Salah mm -hmm. dari segi konsep kedaulatan undang-undang Kalau Zuraida Kamarudin mengumumkan Saya sudah hilang Uh, keyakinan majoriti keyakinan dan serta menarik balik sokongan saya kepada Ismail Sabri baru tolak satu. Mm -hmm. Dan kena tanya pula Ladi Jelau lalu. dan terberau tu. Mm -hmm. Jadi keadaan sekarang ni belum ada apa-apa kesan uh, berkaitan keluarnya Zuraida Kamarudin kepada isu majoriti Ismail Sabri. Mm -hmm. Melainkan eh saudara apa ni Fazli melainkan dalam masa terdekat tiba-tiba ada orang lain Mm -hmm. Daripada 220 Ataupun bukan 220 114 yang sokong dia dulu mm -hmm. Yang tiba-tiba membuat pengumuman Kerana perkembangan politik sekarang ini Saya menarik balik sokongan kepada Ismail Sabri Kalau ada kenyataan seperti itu, dan tindakan lanjut diambil oleh ahli dewa rakyat mm -hmm. selepas pengumuman itu, maka barulah boleh kita bincang balik. Mm. Tentang kedudukan majoriti itu. Mm -hmm. Dan apakah langkah seterusnya kalau seandainya pada masa mm -hmm. itu sudah tidak ada 111, sudah menjadi 110 atau kurang, apakah langkah perlembagaan yang Ismail Sabri perlu ambil. Mm -hmm. Sekarang, kita tidak boleh soal perkara itu. Mm -hmm. Ha, tapi ini tidak bermakna yang lain 114 mungkin esok bila kita bangun pagi ada perkara yang berbangkit yang menyebabkan 10 atau 11 orang mengumumkan perkara itu hmm, hmm. itu boleh kita bincang. -hmm. hmm. Saya, harap saya telah menjawab soalan tersebut. Ya masih ada lagi soalan tentang tentang itu lagi. Ya. Apa pun untuk pengetahuan tadi saya terbaca satu WhatsApp ya, ya. ada rakan saya tanya kenapa live ini pertama kali dibuat di page saya sendiri kenapa tidak di inspirasi page inspirasi channel. Okey, saya mohon maaf Kerana saya tak dapat beritahu Saya pun tidak tahu Apa masalah yang berlaku teknikal Di page Inspirasi Channel Kita tidak dapat muat naik siaran langsung ini Di sana Tak tahulah mungkin ada apa lagi sekatan ke Saya pun tak tahu Sebab itu saya beralih Kepada pasal dah janji kepada anda semua Jadi saya meneruskan live ini Menjadikan page Fazli Muhammad saya sendiri itu Sebagai main dan di share kepada inspirasi channel. InsyaAllah, mungkin malam ni balik nanti saya nak pun nak godak tengok kat mana silapnya technical itu. Live, tidak ada butang live di page itu. Saya pun tak tahu. Wah wah alam kenapa. Okey, apa pun ada pihak-pihak tertentu meminati anda dan inspirasi uh, channel. Ya, saya rasa ramai. ahli-ahli <laughs> uh, ya, UMNO pun ramai. <laughs> yang yang tak habis-habis duk report sana sini sana sini tapi biarlah. Kita bukan nak bercerita tentang Biar. itu biasa. Itu lumrah biasa Lagi saya mengkritik Lagi kuat mengkritik Maka segala-gala akan diganggu gugat Termasuklah page Facebook ini pun sekalipun Okey Haji, bila Haji sebut tadi Tentang numbers itu tidak tergugat hmm. Melainkan ada pihak lain yeah. Mungkin besok lusa tulat kita tak tahu yeah. Yang hadir menarik sokongan daripada jumlah 114 Barulah ada kesan kepada yeah. sokongan majoriti itu. Betul. Okey, dari sudut apa keyakinan antara hmm. bangsa melihat Malaysia dalam masa 4 tahun tiga perdana menteri, kestabilan politik sehingga kini masih tidak mampu diterjemahkan. Hmm. Apa langkah yang Haji lihat yang mampu untuk stop it. Enough is enough. Tak habis-habis ni. Duk main politik. Kenapa? Jadi, saya nak tanya pandangan Haji tu. Pertama sekali lah, ha -ha. sebenarnya kita kena berbesar hati. Mm -hmm. Kita kena lihat dengan minda yang terbuka. Mm -hmm. Apabila sesebuah kerajaan... ...dijatuhkan mm -hmm. selepas pilihan raya... ...semestinya, apa sekalipun cara kita wujudkan sebe, suatu bentuk kerajaan untuk tadbir urus negara, ia tidak akan mempunyai kestabilan. Mm -mm. Sebab apa? Bukan sebab kerajaan itu tidak uh, efisien. Mm -mm. Bukan sebab kerajaan itu tidak boleh dipercayai, contohnya. Mm -mm. Tetapi, cara dipilih mm -mm. adalah bukan melalui pilihan raya. Mm -mm. Tidak bermaksud pilihan itu tidak sah dari segi perlembagaan. Mm -mm. Tidak, ianya sah dari segi perlembagaan. Mm -mm. Tapi, tidak mempunyai kekuatan moral. Mm -hmm. sebagai sebuah kerajaan. Dan dalam keadaan itu maka semua mereka mm -hmm. yang berada di parlimen akan mencari jalan untuk cuba menaikkan diri mereka mm -hmm. dan parti mereka untuk mengambil alih api, apabila ada peluang. Mm -hmm. So semestinya kerajaan itu menjadi tidak stabil, mm -hmm. kemudian dijatuhkan, akan diganti dengan perdana menteri lain, mm -hmm. kemudian mungkin akan dijatuhkan dan sebagainya. Mm -hmm. Sebab selepas jatuhnya kerajaan Pilihan rakyat Pakatan Harapan. Mm -hmm. Kita sudah ada dua Perdana Menteri baru. Mm -hmm. Itu lumrah dalam kerajaan yang tidak stabil. Mm -hmm. Di Jepun dalam tahun 90-an pun pernah ada empat kerajaan. Mm -hmm. Dalam satu sesi parlimen. Mm -hmm. Sebab apa? Sebab bila dijatuhkan dengan cara yang tak sah. Mm -hmm. Malaysia tak pernah melalui sebelum pihak. Ini gempa. pertama kali. Pertama mm -hmm. kali. Jadi kita tak biasa tengok. Mm -hmm. Jadi kita rasa pelik. Tapi kita tidak mungkin akan dapat kestabilan dalam keadaan macam ni. Jawapan kepada soalan. Mm -hmm. Bagaimana dapat stabil? Maka semua pihak yang terlibat yakni pihak penyelia perlembagaan mm -hmm. ke bawah dulian di Putuan Agong pihak parlimen yakni ahli 220 mm -hmm. orang pihak kerajaan yang dibentuk daripada lantikan Perdana Menteri mm -hmm. dan pihak pembangkang mm -hmm. semua kena terlebih dahulu pentingkan kesejahteraan negara dan kepentingan rakyat Pada masa ini, bila mm -hmm. tiada kestabilan politik Nombor satu dalam minda semua orang sepatutnya mm -hmm. negara, rakyat, rakyat, mm -hmm. negara, negara, rakyat, rakyat, negara. Sepatutnya lah. Sepatutnya. Mm -hmm. Bukan barisan perikatan, pakatan, pakatan, perikatan, mm -hmm. barisan, barisan, perikatan, pakatan. Bukan. Mm -hmm. Sebab you tidak akan boleh memberi keyakinan mm -hmm. kepada bukan saja orang tempatan, orang luar mm -hmm. negara mana sekalipun tak saya saya tak nak ambil contoh Amerika Syarikat, England, Jepun, itu contoh biasa. Saya ambil contoh negara Madagaskar. <laughs> Kalau dia berminat nak buat satu university di Malaysia, mm -hmm. dan dia tahu negara kita akan mempunyai polisi-polisi kita sendiri, mm -hmm. itu hak kita. So dia tak datang. Masa dia datang jatuhnya kerajaan pakatan. Ditunggu sekejap. Sebab dia nak tahu kerajaan baru apa polisi dia mm -hmm. berkaitan dengan pembukaan universiti yang di apa nama ni diselia oleh mm -hmm. negara luar Madagaskar. Mm -hmm. So dia tunggu masuk Tan Sri Muhyiddin Yassin. Mm -hmm. So dia dah faham mungkin boleh boleh dia orang terima dengan yakin uh, mungkin kerajaan tidak akan mengganggu penubuhan mm -hmm. uh, Universiti negara mereka di situ Mereka baru nak datang Jatuh pula Mohidin Ganti dengan Ismail Sabri mm -hmm. Tunggu lagi Tunggu lagi Jadi Sesiapa saja yang menggantikan Kerajaan-kerajaan tidak stabil apabila tiada pilihan raya akan mengalami ketidakyakinan daripada luar. Sebab orang luar kena tunggu. Mereka kena tahu mm -mm. adakah kestabilan politik itu wujud. Mm -mm. Kalau mereka masuk, tukar kerajaan tukar perdana menteri, perdana menteri mempunyai polisi baru, maka terbantut segala usaha mereka, mm. Laburan mereka dan sebagainya. Baik mereka pergi ke negara sebelah, mm. sama ada Indonesia, Thailand, Singapura, mm. Vietnam untuk buka universiti tersebut. Mm. Sebagai contoh, contoh, ini satu contoh ringkas yang saya buat. Mm. Nah, saya tidak saya tak nak cakap pasal pelaburan-pelaburan mm. besar, mm. pendidikan. Pendidikan. Itu dia. Itu nombor satu Nombor dua jadi macam mana nak selesaikan? Kalau semua fikir tentang rakyat negara-negara rakyat, maka semestinya lah ada dua je cara dia. Mm -hmm. Satu cara, awak selesaikan masalah-masalah politik mm -hmm. dalam mana awak. Sama ada awak Perikatan Nasional, Barisan Nasional, mahupun Pakatan Rakyat, mm -hmm. Pakatan Harapan. Selesaikan masalah awak. Tunjukkan apakah pakatan awak yang sebenar-benarnya wujud. Mm -hmm. apabila dan bila mana perlu adakan penyahraya. Mm hmm. Awak kena yakinkan rakyat. Sebab rakyat sekarang ni selain daripada kerajaan berubah pun tidak yakin dengan konsep politik yang ada. Mm -hmm. Tidak tahu apakah pakatan yang ada. Mm hmm. Kalau diorang kata pakatan sekarang ni adalah contohnya Keadilan Amanah dengan DAP, ada pula ura-ura mengatakan Amanah dengan DAP pun tak puas hati dengan mm -hmm. PKR. Mm -hmm. Jadi by the time nak pergi election adakah perikatan uh, pakatan harapan seperti yang difahami ataupun tidak kemudian di sebelah sini kalau mereka nak sokong perikatan nasional pas dengan uh, bersatu dan yang lain ada juga orang-orang mengatakan pas masih lagi muafakat nasional nah, dengan amno jadi hmm. macam mana mereka nak buat keputusan jadi kalau pihak politik tidak dapat pentingkan rakyat dan negara masih mementingkan parti mereka, kepentingan mereka, maka tidak akan ada keyakinan kestabilan politik. Sebab itu wujudnya kenyataan-kenyataan dari setiap lapisan masyarakat mm -hmm. kekhawatiran bahawa orang yang akan keluar mengundi, jika ada PRU, akan berkurangan dan berkurangan. Okay. Sebab tidak ada keyakinan. Dan dengan ketiadaan undang-undang yang perlu, Bukan sahaja soal undang-undang anti lompat parti Undang-undang dana politik mm -hmm. Seperti mana yang kita lihat Telah ditampilkan sebagai pembelaan yang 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 membebaskan kunan mm -hmm. Dan pembelaan yang ditampilkan oleh Zaid Hamidi mm -hmm. sekarang mm -hmm. Kalau macam itu Kalau tiada undang-undang dana politik Maka bagaimanakah kita nak menangani rasuah mm -hmm. Bagaimanakah kita nak menangani ketirisan Jadi selagi perkara-perkara ini Tidak dibuat dengan jujur mm -hmm. Oleh ahli-ahli dewan rakyat sekarang kita tidak mungkin dapat yakinkan kepada orang luar itu satu perkara apatah lagi kepada orang dalam ya, ya. bahawa kita sedia maka akhirnya apakah ada kuasa keseliaan saya seringkali menyatakan sejak Oktober tahun 2020 ya, ya. yakni lebih kurang 8 bulan ya, ya. selepas jatuhnya kerajaan pakatan harapan hmm. bukan untuk kerajaan pakatan harapan untuk kestabilan negara untuk kepentingan negara saya telah menyatakan kita perlu ada darurat politik kita hmm. kena lumpuhkan politik sebab para pemimpin yang ada sekarang tidak mempunyai keikhlasan majoriti mereka tidak mempunyai keikhlasan sikit dia yes, saya bukan saya nak memotong yes, tapi yes, apa yang haji cakap saya setuju dengan Amri Ismail. Saya nak aji ya. sambung balik lepas tu. Dalam politik Haru Biru ini, apakah mageran perlu diwujudkan untuk mustahabilkan politik sebelum PRU 15? Pandangan Tuan Hanif. Reset ya. and Reborn. Okey, sambung Haji. Ya, betul. Sebab mm -mm. mageran ni, seperti yang dikatakan tadi, mm -mm. telah kita bangkitkan mm -mm. secara khusus mulai daripada 7 hari bulan Oktober 2020. Mm -mm. Dua kali kita usahakan untuk dapatkan mageran. Ya. Satu, uh, pada masa apa PKP dan COVID-19 tertular mm -hmm. Kita minta darurat politik Tetapi kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin Minta dan perolehi darurat kesihatan Tak mm -hmm. cukup Kemudian bila Muhyiddin jatuh Kita cuba dapatkan darurat politik Tapi masih ke bawah duli yang di-Pertuan Agong Dan Majlis Raja-Raja di atas Sebab-sebab uh, mereka tertentu mm -hmm. atas kebijaksanaan mereka baginda tuanku mereka tidak melakukan majiran mm -hmm. pada masa itu dan melantik Ismail Sabri. Mm -hmm. Cuba kita lihat adakah keputusan itu satu keputusan yang dapat membantu mm -hmm. negara sejak daripada uh, Oktober 2021 mm -hmm. sampai sekarang dah 7-8 bulan. Adakah ia tu membawa suatu perubahan? Ah ha, perubahan jika pun tidak kebaikan terus tapi tidak merosot lagi. Mm -mm. Kalau kita tak merosot pun itu baik. Mm -mm. Tapi dalam tempoh 7 8 bulan yang lalu, bolehkah kita dengan yakin mengatakan bahawa kerajaan Ismail Sabri tidak merosot? Mm -mm. Saya rasa tidak. Betul. Saya setuju. Merosot. Mm -mm. Dengan banyak persoalan yang tak mm -mm. Selagi kita tidak membuat uh, pelumpuhan, melumpuhkan politik melalui mm -mm. darurat politik melalui lantikan sistem tadbir urus di bawah magiran selagi kita tak buat saya sebagai pengamal undang-undang dengan yakin mengatakan jika pun PRU 15 mm -hmm. diadakan jika pun parti politik cuba mm -hmm. last minute nak gabung antara satu sama uh -huh. lain ia tidak akan menyelesaikan masalah kes tidak politik akan wujud selepas PRU 15 mm -hmm. bagi saya perkara ini cuma akan selesai mm -hmm. paling awal itu pun tipis PRU 16 dan mm -hmm. insyaAllah bila sampai PRU 17 mungkin saya dah tak ada, ada pun mm -hmm. baru mungkin rakyat negara kita dapat lihat kestabilan politik yang matang, jujur dan ikhlas. Mm -hmm. Tapi untuk sampai ke tahap itu perlu politik dilumpuhkan, perlu ada undang-undang yang wajib, yang perlu supaya salah guna kuasa, mm -hmm. salah laku, kepentingan peribadi digagalkan. Jadi itulah untuk tidak Begitu. meleret ya. Mm -hmm. Kita pernah bincang banyak kali tentang soalan yang bagus mm -hmm. sebab kena pada tempatnya. Saya yakin sampai sekarang tidak ada jawapan lain mm -hmm. uh, untuk beri kestabilan kepada negara melalui melumpuhkan politik. Mm -hmm. Yakni darurat politik mm -hmm. dan Mageran, bila tersebut Mageran, bukan kita bermaksud Mageran seperti tahun 1969 mm -hmm. Yang diwujudkan Kerana ketidaktentraman Keamanan rakyat mm -hmm. Ini adalah ketidaktentraman Keamanan politik mm -hmm. Dan kita perlu gubal undang-undang Untuk tentukan politik ni Menjadi suatu Bidang kerjaya Mereka-mereka yang memilih Yang sifat berintegriti mm -hmm. Kalau tidak ada tak perlulah kita nak Betul. cakap pasal politik. Terima kasih soalan yang baik Ris apa daripada Amri Ismail Reset and Reborn. Ya, kami dah berbincang tentang mageran ini daripada dulu lagi. Tapi apa yang di refresh oleh Amri Ismail itu memang tepat. Itu sepatutnya yang berlaku. Okey Haji, kita ya. patah balik masuk pasal cerita Zulaidah tak habis lagi. Ya. Belum habis Haji. Apa nama? Awak suka sangat Zuraida. Apa dulu nama? Wan Junaidah. Ha, dulu Wan Junaida. Ah dulu Wan Junaida. Sekarang Zuraida. Okey. Bila kita sebut scheme of thing. Okey. Haji. Ya saya. Benda itu jadi popular. Perkataan itu ketika Tan Sri Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Ya. Yeah. Okey. Scheme of thing. Scheme of thing. Dan apabila Zuraida meletak jawatan. Pemimpin-pemimpin bersatu. Melatah. Ya. Yeah mula melatah. Oh, kononnya Zuraidah ini bersifat kepentingan peribadi hmm. dan bla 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 bla. Kenapa pemimpin-pemimpin bersatu nak melatah sedangkan kita demokrasi? Hmm. Suburkan demokrasi itu nak lompat kata ke, lompat diri ke, lompat apa ke? Apa pandangan Tuan Haji? Pertama sekali lah bagi saya hmm. soal bersatu atau pemimpin ha -ha. bersatu melatah ni adalah kerana sifat mereka sendiri. Hmm. Mereka ya mereka lah yang sebenarnya menampilkan politik kepentingan peribadi. Mm hmm. Kalau mereka tak fikirkan kemandirian diri sendiri, mm -hmm. maka mereka tidak akan anjurkan Sheraton Move mm -hmm. dan mereka-mereka yang menyokong Sheraton Move tidak akan keluar daripada bersatu mm -hmm. ataupun tidak akan membenarkan bersatu di bawah mm -hmm. Muhyiddin Yassin keluar daripada Pakatan Harapan untuk menjatuhkan kerajaan pilihan raya dan membentuk kerajaan-kerajaan yang tidak stabil sekarang mm -hmm. ini. So adat atau convention yang wujud sekarang ni politik diri sendiri bagi saya dizahirkan oleh mereka-mereka dalam bersatu. Mereka yang buat ya. Jadi mereka tidak ada hak mm -mm. Kalau mereka mengatakan Zuraida Kamarudin Membuat perkara berkepentingan peribadi mm -mm. Dulu masa dia perlu Nak sokong Sheraton Move Nak bentuk kerajaan untuk mengekalkan jawatan dia Dia keluar daripada PKR mm -mm. Dan dia masuk bersatu Sekarang bila dia dah gunakan Madu dah hisap, sepah dibuang <laughs> Dia join pula PBM Bukankah itu bersatu yang mengajar? Mm -hmm. Bukankah bersatu yang mengajar apa tu cara nak mengkhianat dalam politik? Mm -hmm. Maka bila mereka dikhianati, maka mm -hmm. nak komplain apa? Mm -hmm. ya, macam nak komplain apa? Inilah sebenarnya yang berlaku dalam politik negara mm -hmm. yang tidak mempunyai kejujuran. So, mereka yang dulu buat salah, tak ada hak nak komplain. Tak mm ada -hmm. hak nak komplain. Walhal bagi saya bila mereka komplain tentang Zuraida Kamarudin dia ni berpunca pada satu perkara sahaja. Mereka khuatir walaupun Zuraida Kamarudin dalam kenyataannya mengatakan dia meletak jawatan menteri yang dipegang sekarang ni atas lantikan Ismail Sabri. Maka dia orang khuatir adakah yang mereka anggap kuota mereka Bersatu tu mm -mm. akan hilang satu sebab Zuraida akan masih jadi menteri mm -mm. walaupun dia bukan dalam Bersatu. Bukankah itu pentingkan kepentingan peribadi Bersatu? Mm -mm. Betul? Jadi kalau mereka mencakap Zuraida pentingkan diri dia yang saya tak nafikan, mm -mm. dia pun besar kemungkinan pentingkan diri mm -mm. dia. Begitu juga dengan Bersatu. Mm -mm. Tak ada siapa pun dalam sini pentingkan negara. Mm -mm. Berkaitan isu Zuraida okay. Kamarudin keluar. Walhal, jika saya boleh lebarkan sedikit, Teruskan, bagi saya perkara ini yang akan mungkin mm -mm. Uh, menampilkan masalah-masalah lanjut mm -mm. apabila pulangnya Ismail Sabri dari Jepun mm -mm. berkaitan sama ada dia masih mempunyai sokongan majoriti mm -mm. atau tidak. Mungkin ramai tanya, kenapa pula mm -mm. cakap pasal sokongan majoriti akan merisaukan Ismail Sabri sedangkan mm -mm. tadi awal-awal program kita telah menyatakan mm -mm. dengan yakin bahawa Zuraida Kamarudin keluar bersatu tidak hilangkan majoriti mm -mm. betul itu memang kenyataan kita mm -mm. tapi kenapakah maksud saya mungkin akan mengkusutkan fikiran orang biasa mm -mm. cukup senang kalau bersatu dah memang marah dengan fakta bahawa Zuraida Kamarudin keluar mm -mm. dan menjatuhkan maruah mereka di khalayak ramai dan masih dipegang atau dibenarkan menjadi menteri oleh Ismail Sabri hmm. Dan mereka menganggap itu kuota mereka Maka mereka ini, bersatu ini Yang mungkin akan mencabar Ismail Sabri hmm. Yang akan mengatakan kepada Ismail Sabri Kalau awak tak ambil balik jawatan menteri Zuraida Dan bagi kepada kuota kami hmm. Maka kami akan tarik balik sokongan awak sebagai Perdana Menteri hmm. Nampak tak? hmm Ha, kalau itu berlaku Itu yang akan mengkusutkan fikiran Ismail Sabri mm -hmm. Sebab pada masa ini Dalam beberapa minggu In fact bulan yang lalu mm -hmm. Yang mengkusutkan fikiran Ismail Sabri adalah Masalah yang diberikan oleh Apa yang dipanggil sebagai Komplot-komplot kleptokrasi mm -hmm. Dalam UMNO, UMNO Yang meminta Ismail Sabri Membubarkan parlimen mm -hmm. Dan adakan PRU15 mm -hmm. Itu dah ada se tekanan-tekanan yang berpanjangan. Mm hmm. Yang setakat ini mereka belum pun tarik balik sokongan mm -hmm. undi, cakap bergelegar. Mm hmm. Tapi tak pernah buat kerja untuk buktikan mereka maksudkan Bergara itu. Tapi sekarang isu Zuraida Kamarudin 26 Mei. Kalau Muhyiddin Yassin dan beberapa anggota lain bersatu mengugut kalau, mm -hmm. maka itu mungkin menjadi masalah kepada Ismail Sabri Jadi, oleh kerana itulah saya percaya Pada hari semalam, bila kita membaca laporan media Berkaitan dengan isu jawatan menteri Zuraida Kamarudin mm -hmm. Saya percaya ada kenyataan yang dibuat oleh Ismail Sabri Dari mm -hmm. Jepun mm -hmm. Mengatakan dia masih lagi menteri Tunggu saya balik, saya akan berbincang dengan dia mm -hmm. Sedangkan Zuraida Kamarudin mengatakan dia letakkan jawatan. Mm hmm. Tapi Suraya Kamarudin mungkin buat pengumuman mm -hmm. mengatakan saya letakkan jawatan. Di sebalik itu dia memang minta kat uh, apa Di Ismail belakang. Sabri? Yes. Mm -hmm. Sebab apa? Suraya Kamarudin pun boleh mengatakan kepada Ismail Sabri, sekarang ni ada tiga orang ahli dewan rakyat dalam PPM. Saya Jelau Teberang. Mm hmm. Walaupun saya umumkan saya letakkan jawatan. Awak tahu kita semua ni penipu. Mm -hmm. Saya masih nak jawatan tersebut Tapi saya tak boleh cakap macam tu kat orang ramai mm -hmm. Jadi kalau awak nak ambil balik jawatan saya Kami tiga orang ni akan umumkan Lepas daripada ini Tarik balik Jadi dah jadi seratus Sebelas mm -hmm. Tengku Razali Gua Musang dah memang umumkan Dia duduk bagian pembangkang mm -hmm. Awak seratus sepuluh Nak tak nak melalui kami pun awak hilang Majoriti mm -hmm. Kalau awak kata awak diugut oleh satu Nak tarik balik mm -hmm. Kami pun boleh buat Kami pun akan buat Jadi pendek ceritanya Haji Minggu ini bermula besok yeah. Ismail Sabri pun dah sampai dah yeah. Minggu mungkin ini Mungkin kalau dia berfikiran <tuk> matang Dia mungkin tak balik Malaysia <tuk> <ke>? <tuk> Maksudnya Minggu ini Makin panas cerita ini yeah. Dan Haji adakah Haji bersetuju Yang bahawa bahawasanya Kerajaan Ismail Sabri Keluarga Malaysia ini Belum selamat ini sebenarnya adalah keluarga Caca Marba ni bukan keluarga Malaysia ni bukan keluarga Malaysia, dia keluarganya asyik duk gaduh, duk tipu duk, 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 duk cakap lain depan cakap lain, belakang buat lain ini keluarga 69 ni keluarga 69 Piramli pun ada keluarga bapak dengan anak bapak dengan isteri kan, balik kepada isu ha. ni bagi saya uh, memang masalah memang masalah, memang masalah. Memang masalah. Hmm. tapi bergantung kepada kematangan ini kita bincang ni walaupun dari sudut politik. Mm -mm. Perlu kita sentuh sebab apabila isu-isu politik tu berlaku, mm -mm. maka kemudian persoalan perlembagaan dan perundangan berbangkit. Betul. Ha. Mm -mm. Jadi perkara ini perlu difahami rakyat. Mm -mm. Apakah yang mungkin berlaku? Semata-mata sebab Zuraida keluar Parti Bersatu mm -mm. tak bermakna hilang majoriti. Itu kita Betul. dah sentuh. Mm -mm. Tetapi ada perkara yang boleh berlaku mm -mm. disebabkan jawatan menteri tersebut mm -mm. yang boleh menyebabkan serangan kepada majoriti Ismail Sabri mm -hmm. dan itu perlu ditangani oleh Ismail Sabri dengan matang dan bijaksana ya bahasa Inggerisnya mature and with full of wisdom mm -hmm. tapi sama ada dia mature in politics atau dia ada wisdom cuma Ismail Sabri boleh tunjukkan nanti ke. Mm -hmm. Jadi kepada anda semua saya faham dengan WhatsApp yang kami terima messenger yang kami terima betul saya bersetuju sangat-sangat bahawa kerajaan keluarga Malaysia ini pun belum tentu selamat kerana ada tiga pihak yang menekan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri. Seperti mana kata Tuan Haji, di pihak Zuraida dia ada tiga ahli parlimen. Kalau dia pun tarik sokongan, majoriti Datuk Ismail Sabri 114 hanya tinggal 110. Tolak lagi Tengku Razali yang sudah pun berada di tempat duduk pemangkang tinggal 110. Jikalau tiga ahli parlimen ini menyokong sekalipun Datuk Seri Ismail Sabri, kena ingat pula bersatu pula yang ada 30, tak silap saya, 30 lebih ahli parlimen itu pula pun mampu mengkucar kacir menjahanamkan kerajaan keluarga Malaysia ini. Yang paling penting, parti yang kuat melalak nak nak bubar parlimen, parti Tok Ma'en sendiri iaitu UMNO. ...bagai mengantuk di surung bantai. Hmm. Mereka nak bubar, bubar, bubar. Adakah ini peluang mereka, Haji? Ya, dari satu sudut. <laughs> aa, dari sudut analisa objektifnya... Uh -uh. ...saya rasa yang paling seronok ataupun happy mm -mm. ...dalam keadaan selepas peletakan jawatan mm -mm. Zuraida ini... ...adalah kleptokrat dalam amno... ...yang seringkali bising untuk adakan pembubaran pariwisata. Mm -mm. Dan kalau dilakukan kerana permintaan mereka maka mereka nak jawab kepada rakyat mm -hmm. bahawa disebabkan awak tekan rakyat terpaksa buat PRU. Jadi rakyat mungkin marah kepada mereka. Mm -hmm. Tapi dengan adanya isu Zuraida Kamarudin dan perbalahan antara Bersatu dan PBM ni maka mereka pun boleh menjawab kepada rakyat. Kalau Ismail Sabri bubar bukan sebab kami mm -hmm. sebab Zuraida sebab Muhyiddin jangan mm -hmm. salahkan kami mm -hmm. nampak tak mileage politik. mileage politik ini politik Malaysia ni politik penipuan <laughs> politik ketidakikhlasan ya dan mereka mengatakan itu itu adalah politik itu bukan politik politik adalah perkhidmatan tanpa kepentingan peribadi tak apa kita bincang mm -hmm. itu di forum lain Jadi balik kepada persoalannya, mm -hmm. yang paling untung dalam keadaan masalah ini hmm. yang perlu ditangani Ismail Sabri tapi yang akan paling untung jika Ismail Sabri tidak menangani dengan bijak dan matang adalah AMNO. Hmm. hmm. Puak kleptokrat. Hmm. hmm. Yes. Jadi itulah apa saja kita bercakap tentang politik ia pasti berkait rapat dengan isu perundangan, isu perlembagaan. Dan seperti mana soalan yang diutarakan tadi oleh saudara Amri Okey nak bagi settle benda ini hanyalah satu jalan. Ya. Yeah. Magaran. Selagi perkara itu tidak berlaku, ada lagi tak di mana bawa-bawa di dalam perlembagaan itu yang mampu menghalang puak-puak seperti mana tuan haji cakap tadi, ahli-ahli hmm. politik, kebanyakan ahli-ahli parlimen kita tidak ada sifat kenegaraan sifat untuk negara dan rakyat. Hmm. Ada lagi tak di dalam perlembagaan peruntukan Perlembagaan. Dalam perlembagaan mm -mm. pilihan raya wajib diadakan setiap 5 tahun sekali. Okay. Tidak ada cara lain melainkan apabila darurat diisytiharkan dan dalam darurat melalui ordinannya agung mengisytiharkan tidak akan diadakan pilihan raya disebabkan darurat. Mm -mm. Itu sahaja caranya. Jadi kalau awak nak jalankan PRU juga, mm -mm. maka parlimen dibubarkan dan PRU mm. dia dekat dalam keadaan sekarang yang penuh dengan cacamuk, mm -mm. kepalsuan, penipuan. Sementara sementara ekonomi semakin runcing, mata wang mm -mm. semakin jatuh, jatuh, rakyat semakin tiada ayam dan telur untuk makan. Mm -mm. Tapi saya tidak ingin berbincang secara politik dengan mendalam, cuma menjawab soalan ya. Satu-satunya cara jika nak elakkan kerumukilan politik mm -hmm. berleluasa dengan tidak stabil dengan tidak ada kestabilan jika pun PRU diadakan satu-satunya cara adalah mm. apa namanya darurat politik lumpuhkan politik dan magirat mm -hmm. ya dalam bentuk-bentuk yang perlu dalam masa sekarang bukan seperti tahun 1999 mm -hmm. tapi Ismail Sabri perlu tunjukkan bahawa dia boleh menyelesaikan masalah ini Ismail Sabri yang akan cuba kalau dia matang, kalau dia apa nama ni bijaksana, ada cara dia nak selesaikan perkara. Hmm. Ada cara dia. Jadi, ya. jadi ya. saya pun nak tahu juga. <laughs> Penonton kita pun nak tahu juga. Apa pandangan peribadi Haji? Macam mana dia nak selesaikan tiga puak? Hmm. Minta maaf saya bercakap tiga puak jahanam ni. Ya. Yang menyusahkan rakyat dengan pecaturan politik ni Tak habis-habis 365 hari hmm. Tanpa tidur, tanpa henti main politik Tak habis-habis Seperti mana Haji cakap ayam telur pun tak boleh nak kawal lagi harga Tengku Zafrul kata ekonomi berada di landasan yang terbaik Saya pun tak tahu wang -wang alam tang mana yang dia kata terbaik Jadi Haji cadangan eh, pandangan peribadi haji macam mana Ismail Sabri yang bukan presiden parti, hmm. ...nak presiden AMNO ini hmm. nak menangani supaya kerajaan beliau tidak menyembah bumi dengan nak layan tiga puak ni, bersatu AMNO dan Zuraidah. Itu satu perkara yang penting. Ha, ha. itu satu isu yang penting. Tapi selain daripada menjawab perkara hmm. tersebut. Hmm. Pada hari ini saya akan menyatakan juga bagaimana caranya selain menyelesaikan masalah itu Ismail Sabri boleh bantu menyelesaikan masalah penting negara. Mm -mm. Untuk mengelakkan PRU. Hmm. -mm. Bagaimana caranya? Mm -mm. Ada caranya. Pertama sekali balik kepada soalan asal. Mm -mm. Macam mana nak redakan dan tangani isu Zuraida Kamarudin bersatu ini? Mm -mm. Pertama sekali bagi saya apabila dia balik dan dia tahu tujuan Zuraida Kamarudin keluar daripada parti pun mm -hmm. adalah untuk menyelamatkan tengkuk dia. Mm -hmm. dan menggunakan isu tiga ahli PBM mm -hmm. untuk secara menekan secara licin menekan. Ha. Uh -huh. Caranya adalah untuk mengekalkan Zuraida Kamarudin dalam jemaah menteri. Mm -hmm. di portfolio yang ada Ataupun jika ada rombakan portfolio di mana-mana portfolio yang dianggap sesuai. Tapi saya percaya di portfolio yang ada. Mm -hmm. ha? Tapi bagaimana pula dengan Bersatu yang mengatakan kota itu kota mereka? Mm -hmm. Jawapannya adalah untuk menangani masalah itu, Ismail Sabri boleh mengisytiharkan bahawa dia kini melantik seorang timbalan Perdana Menteri. Oh, okay. Dan memberikan kerusi timbalan Perdana Menteri itu... Kepada orang bersatu mm -mm. Dan dalam cara itu Bersatu pun boleh Mengangkat dada Hidung Seperti biasa Mereka cuma nak jawatan Schemafting uh, mm -mm. Begitu juga dengan Zuraida Dia mm -mm. pun nak jawatan Bagilah apa dia orang nak mm -mm. Timbalan Perdana Menteri Portfolio tidak perlu dibuat Sebab Boleh lantik Sama ada Menteri Dalam Negeri mm -mm. Atau Menteri Antarabangsa Ataupun Menteri Ekonomi Siapa pun mm -mm. Azmin tu Ataupun Hamzah Zainuddin mm -mm. siapa sahaja Sebab sebenarnya Tiada siapa pun layak jadi timbalan Perdana Menteri. Jadi untuk rakyat mereka tak nampak pun tak kisahlah nak lantik siapa. Tak peduli pun. Tak peduli mm -hmm. pun. Tapi untuk menangani masalah, ugutan-ugutan uh, dan tindasan-tindasan yang boleh dibuat yang mengakibatkan hilang majoriti secara tergempa mm. sekarang ni adalah memberi timbalan. Perdana Menteri. So, bila tiba Perdana Menteri kepada bersatu, bersatu pun tak happy, ada masalah. Happy, happy. Selesai masalah Zuraidah Kamarudin. Mm -mm. Kalau Ismail Sabri nak, boleh juga lantik saya tanpa gaji untuk menasihat. Sebab ada satu lagi nasihat lanjut saya nak bagi kepada Ismail Sabri. Bagaimana pula nak elakkan tekanan yang berterusan daripada UMNO, Umno pula. untuk adakan PRU. Mm -mm. Sebab, kalaupun dia boleh elakkan PRU sekarang mm -mm. dengan selesaikan Zuraidah dan bersatu, dari segi konsep yang ada sekarang pihak pembangkang cuma akan menunggu sampai 31 Julai setelah tamatnya memorandum persepahaman dan kemudian dia perlu adakan PRU atau perlu bubarkan parlimen, seperti mana yang AMNO juga tekan, so macam mana nak elakkan pembubaran parlimen ada juga cara dia, kalau dia ada kematangan dan kebijaksanaan kalau tak ada bolehlah lantik orang yang boleh memberi kematangan dan kebijaksanaan tapi tak payah bayar gaji sebab kita tak nak duit haram daripada rakyat Cara ni cukup senang. Mm -hmm. Dia boleh pergi menghadap ke bawah duli yang di-Pertuan Agong, mm -hmm. mengatakan, saya datang menghadap, kononnya mereka ingat nak bubarkan Parlimen. Mm -hmm. Sebab kalau saya tak datang menghadap atas alasan bubarkan Parlimen, mm -hmm. mereka akan tarik balik undi, tarik balik major, uh, sokongan majoriti. Saya akan jatuh. Mm -hmm. Dan kemudian saya tak boleh menghadap ke bawah duli yang di-Pertuan Agong. Mm -hmm. Kalau saya menghadap pun pada masa itu, saya kena menyatakan saya sudah hilang majoriti. Mm -hmm. Saya tak boleh buat apa jadi sekarang saya datang Sebelum saya hilang majoriti Saya kononnya minta Ke bawah Duli Yang Ketua Agong Tuanku Untuk bubarkan parlimen Sebenarnya saya tak minta pun mm -hmm. Saya buat-buat saya minta Dan saya nasihatkan kepada Agong Bila saya minta tu Agong tolak Agong tolak Sebab bila Agong tolak permintaan Bubarkan parlimen Tidak bermakna saya hilang kerusi Perdana Menteri mm -hmm. Saya masih Perdana Menteri Selagi mereka di luar Belum tahu Mm -hmm. Bahawa Apa nama ni uh, Permintaan saya ditolak dan mereka tarik balik Sokongan kepada saya mm -hmm. So apabila ditolak Menangkan saya masih Perdana Menteri Saya buat permohonan kedua Untuk darurat politik mm -hmm. Sebab apa? Kalau saya balik Berhenti di situ mm -hmm. Tak bubar parlimen, saya balik Saya tahu mm -hmm. akan hilangnya seorang lagi Perdana Menteri mm -hmm. Dan akan ada masalah di bahu tuanku mm -hmm. Untuk menentukan apa nak buat Dahlah tak nak PRU15 hmm. Sekarang Nak kena lantik lagi seorang Perdana Menteri hmm. Kalau saya yang tak layak pun Untuk jadi Perdana Menteri Bayangkan tuanku nak lantik siapa lagi hmm. So Minta istihadah darurat politik Sebab Perdana Menteri boleh beri nasihat Hmm di bawah perkara 150, oh macam mana Muhyiddin, Muhyiddin. kononnya bagi mm -hmm. nasihat Walaupun pada masa itu ada isu Sama ada Muhyiddin masih mempunyai sokongan majoriti mm -hmm. atau tidak Tapi kita tolak tepi isu itu mm -hmm. So, balik kepada sejarah 21 Oktober, uh, minta maaf 23 Oktober dan juga 11 Januari 2021 mm -hmm. Cuba tengok Muhyiddin yang nasihatkan So, Agong buat dahulu apa mm -hmm. So, Ismail Sabri bila ditolak Pembubaran Parlimen teruslah minta darurat politik. Mm hmm. Dan pada masa itu bawa siap surat-surat yang perlu. Mm hmm. Untuk bantu kebawah Duli Yang di-Pertuan mewujudkan konsep Majlis yang perlu. Mm -hmm. Dia Perdana Menteri, masih Perdana Menteri. Tun Abdul Razak 69 mm -hmm. masih Perdana Menteri eh tukko Abdul, Abdul Rahman masih Perdana menteri uh -huh. Walaupun yang menjalankan magiran Tun Abdul Razak. Tun Abdul Razak. Uh -huh. Jadi Ismail Sabri masih perdana menteri tak payah dia jalankan magiran. Uh -huh. Pilihlah orang yang sesuai yang boleh diterima oleh rakyat. Hmm uh -huh. betul. Dan buatlah anggota-anggota yang perlu. Uh -huh. Ini caranya Ismail Sabri. Uh -huh. Kalau awak sayang rakyat, uh -huh. awak cintakan negara, ini caranya awak nak kenakan balik orang-orang yang tekan awak dalam UMNO kenakan balik, balik mereka yang berkawan semata-mata untuk kepentingan mm -hmm. mereka bersatu kenakan mereka yang balik yang dalam keadaan yang sama seperti PBM dan Zuraida Kamaruddin mm -hmm. sebab awak patut tahu mm hmm tidak ada ke apa nama ni politik dengan diadakan PRU sekarang mm -hmm. awak sendiri pun tak tahu sama ada siapakah parti gabungan dengan AMNO yang akan bertanding di bawah barisan nasional mm -hmm. awak tak tahu pun sama ada awak akan dijadikan calon, calon sekalipun Apatah uh -huh. lagi sebagai calon Perdana Menteri uh -huh. jika UMNO menang Awak tak tahu pun sama ada mereka akan memainkan awak atau tidak uh -huh. Dan ini bukan untuk kepentingan awak Sebab kita tahu, rakyat di Malaysia tahu Bahawa daripada ramai-ramai ahli politik dalam UMNO Ada segelintir kecil sekarang ini Yang masih berjiwa rakyat uh -huh. Seperti Ismail Sabri uh -huh. Jadi beliau boleh melakukan perkara yang baik tapi bukan untuk kepentingan parti mm -hmm. bukan untuk kepentingan komponen bersatu ataupun yang lain semata-mata untuk rakyat selagi tidak ada darurat politik selagi itu undang-undang yang perlu tidak boleh digubal supaya orang-orang yang jahat mm -hmm. yang tiada integriti yang mm -hmm. tidak berkepentingan peribadi tak masuk dan melaksanakan kerja-kerja jahat mereka mm -hmm. apabila menjadi kerajaan itu caranya Cukup Sem senang kalau sincere. Mm -mm, kalau betul. ikhlas segalanya senang. Tak ikhlas jadi susah. Apa pun semua itu berbalik kepada jiwa mm. pemimpin yang berjiwa besar. Kalau sayang negara, sayang rakyat tak nak kucar kacir oleh kerana 220 orang mm. ahli parlimen pecaturan mereka yang menjadi mangsa 32.7 juta rakyat Malaysia yang makin hari makin dihimpit, ditekan dengan pelbagai apa isu ekonomi. Jadi pada Datuk Seri Ismail <coughs> Sabri itu one way out eh? ya. Yeah. The only way out. the only way out. Demi rakyat lah, demi ha -ha. negara. Ya. Yeah? Ini okey Haji, sebelum kita nak pergi ke topik kedua, saya nak sedap juga ni roh-roh ni. Amri kata perlembagaan dibina asasnya oleh roh perlembagaan itu sendiri. Bermaksud ia perlu dihayati, ditekuni maka rakyat Malaysia terus harmoni dan aman. Apabila ia dirobek oleh pihak-pihak yang ingin jawatan, tahta dan diri sendiri maka <coughs> jadi macam inilah. Terima kasih kepada yang mencipta dan membina perkara ini. Okey, maksudnya apa yang saya faham kat sini, orang yang buat perlembagaan ini tahu Semangat dan roh perlembagaan itu Tapi berbalik pada macam Haji cakap Ada lagi ke pemimpin-pemimpin yang jujur Yang menjadikan perlembagaan ini sebagai Tiang seri negara dan pentadbiran Pada hakikatnya mm -mm. Masih ada segelintir kecil mm -mm. Bila saya kata pemimpin Saya merujuk kepada ahli Dewan rakyat mm -mm. Sebab mereka inilah yang akan menentukan Kerajaan dan pembangkang So masih ada segelintir kecil jumlahnya dalam dewan rakyat yang tahu apakah itu perlembagaan mm -hmm. dan apakah itu semangat perlembagaan. Ada bukan tiada. Mm -hmm. Ada. Tapi masalahnya adalah antara yang ada ni pun walaupun mereka tahu, mereka tidak mempunyai keberanian mm -hmm. untuk memperbetulkan para pemimpin parti mereka sendiri apabila Perkara-perkara yang berlanggar dengan perlembagaan ataupun semangat perlembagaan mm -hmm. tertampil. Kenapa mereka tidak ada keberanian ini, balik kepada mentaliti mm -hmm. politik sekarang sejak mm -hmm. bertahun dulu? So kalau nak bincang perkara itu mungkin kita perlukan uh -huh. satu program tiga jam lainnya. Uh -huh. Tapi pokoknya apabila mereka buat salah sebenarnya Fazli mereka tahu mereka salah. Mm -hmm. Tapi kenapa mereka buat salah Sebab mereka tahu tidak ada orang Dalam parlimen yang berani nak tegur mereka Atau yang mm -hmm. boleh tegur mereka Dan bila tegur mereka pun tidak akan ke mana Sebab mereka dah buat salah dalam segala perkara mm -hmm. ha? Mereka akan kontrol Dewan rakyat, mereka akan Buang pegawai-pegawai yang betul dalam sistem Pentadbiran mm -hmm. jenayah Sama ada pegawai-pegawai SPR mm -hmm. dan Polis, dan mereka akan Kontrol Keputusan-keputusan mm -hmm. perlu melalui Cara-cara mereka sendiri dengan pihak-pihak berkenaan mm -hmm. Sama dalam pejabat peguam negara Dan sebagainya So tidak ada cara yang rakyat nampak mm -hmm. Yang boleh diubah Tapi kenapa benda ini berlaku? Sebab pegawai-pegawai mm -hmm. Dan rakan-rakan mereka dalam parti Duduk diam mm -hmm. Mereka tak kisah mm -hmm. Biarlah janji kita tak jatuh Nanti kita repair balik mm -hmm. Salah, tak boleh macam tu. Satu kesalahan yang kita buat yang kita ingat kita nak repair balik kemudian hmm. Akan menyebabkan 10 kesalahan lain Yang tak mungkin kita boleh repair hmm. Itu yang berlaku daripada zaman Najib ha, Dan berlaku dalam keadaan beberapa menteri Atau beberapa penjawat awam Di dalam Pakatan Harapan pada masa itu hmm. Yang tidak mengikut cara yang diberi tunjuk oleh Tun Sebagai Perdana Menteri hmm. Dan berlaku zaman Tan Sri Mohidin Yassin Dan masih berlaku dalam zaman Ismail Sabri hmm. Kenapa? Sebab mereka takut nak buat benda yang betul balik kepada takut hilang khusus. Mm -mm. So nak jawab soalan tersebut banyak isu banyak mm -mm. gabungan perkara dia tak boleh selesai sekelip mata mm -mm. dan kita sendiri tahu jawapan kita sebagai rakyat mm -mm. pernah tak kita naik ke pentas dan tampar menteri-menteri ni <laughs> hmm? tak ada hari, kan takkan boleh jawab mm -mm. tapi bila dia orang tampar kita tendang perut kita ha, hentak kepala kita dengan berbagai penipuan kita biar. So bila saya cakap naik pentas tanpa tu bukan maksud saya naik pentas tanpa. Tuan-tuan dan puan-puan mendengar ni faham apa saya maksudkan. Pernah kita berani berdiri dalam mana-mana majlis cakap terus berdepan. Jangan tipu kami. Pernah. Tak pernah. Ya? Macam sekarang berbangkit isu minta maaf saya mungkin mm, yeah. sikit sebelum kita pergi kepada topik lain. Macam muncul isu Ismail Sabri pergi Jepun. Mm -mm. Di mana ada gambar tertular. Mm -mm. Yang menunjukkan kononnya menantu dia dan anak dia pergi mm -mm. bersama. Bukan sesiapa menuding jari mm -mm. mengatakan bahawa mereka pergi di atas lombongan kerajaan. Tidak, kita tak mengatakan, tapi memandangkan mereka berada di situ, maka untuk menghilangkan syak wasangka. kerisauan, adakah mereka telah tersilap? Masukkan menantu dan anak dalam rombongan kerajaan... Mm -hmm. Maka menjadi tanggungjawab untuk Ismail Sabri... Memberi jawapan... Bahawa ya... Anak saya, menantu saya pergi sana... Tapi yakinlah... Mereka pergi dengan tiket penerbangan mereka sendiri... Mereka duduk di hotel mereka sendiri... Mereka datang di majlis saya sebab mereka nak melihat majlis tersebut. Mm -hmm. Tapi tidak ada satu sen pun digunakan duit kerajaan. Melainkan seperti yang dibenarkan dan diwajibkan di bawah perlembagaan, saya perlu membawa isteri saya. Mm -hmm. So isteri saya berhak. Tak ada orang soalkan, isteri siapa sekalipun berhak mm -hmm. pergi untuk urusan rasmi. Tapi awak kena jelaskan mm -hmm. sebelum persepsi ini menghantui awak. Padahal mungkin tidak gunakan pun langsung Tapi jelaskan Sebab perkara ini sering berlaku daripada Kerajaan dulu Zaman-zaman Najib Razak mm -hmm. Kita tak boleh lupa Macam mana penerbangan Najib Razak Dan Rosmah Mansur dituruti oleh Anak tiri beliau Rizal Aziz mm -hmm. dan yang lain-lain Dan perkara itu Tidak dijawab sampai sekarang Sudah berapa tahun? 8 tahun Gambar tertular mm -hmm. tapi berani tunjuk gambar Tapi tak jawab jadi itulah sebabnya kita kena selalu yakinkan kepada rakyat bukan yakinkan saja perlu dengan jujur lakukan perkara yang menzahirkan kita tak salah guna kedudukan kita mm -hmm. So bila keluar gambar Jovian Saya rasa menantu dia Minta maaf kalau nama nama dia tak betul mm -hmm. Saya bukan tuding jadi kepada dia Ataupun anak dia Maka jelaskanlah mm -hmm. Saya tak ada masalah kalau menantu nak pergi Pada masa bab betul kat situ mm -hmm. Rakyat tak ada masalah Tapi adakah dia gunakan duit sendiri Saya percaya dia gunakan duit sendiri Tapi yakinkan rakyat lain mm -hmm. Tunjukkan Kau cakap benda tu jadi persepsi Kenapa nak duduk diam Betul macam tu jugalah saya kait tapi balik dah Haji dah sebut pasal Jovian. Yeah. Saya nak kait jugalah dengan pakaian baju ha. yang cukup hebat. RM5,500 harga baju yang menjadikan rakyat yang tengah kesempitan hidup. Tengah negara berada dalam keadaan susah. Satu Perdana Menteri pakai baju RM5,500. Wang wah wang alam RM5,500 ke RM5,500. Tapi katanya RM5,500 apa dengan Haji? Itu satu lagi perkara yang pertama sekali mm -mm. bila saya dengar isu berkaitan dengan baju ni, perkara-perkara ni sepatutnya tidak menjadi isu Betul. untuk kita bincangkan. Tapi kita kena bincangkan mm -mm. sebab menjadi kait dengan apa yang kita alami. Mm -mm. Rakyat menderita. Mm -mm. Kita tidak ada cara dan jalan untuk menyelesaikan penderitaan. Mm -mm. Kita tak tahu nak selesaikan masalah ekonomi. Bila harga naik kita buat satu jawatan kuasa 20 lebih orang mm -mm. untuk bincang, bincang. Minta maaf saya kena gunakan perkataan ini Bincang kepala otak apa <gülas> Dan bila kita tengok senarai orang dalam jawatan kuasa itu Adakah mereka ni layak mm -mm. Mungkin ada beberapa yang layak Yang lain adakah kerana apa Pilihan-pilihan yang mementingkan politik mm -mm. Sampai bila kita nak buat macam ni mm -mm. Jadi kita tak boleh selesaikan masalah ekonomi mm -mm. Kita tahu kita tak boleh selesaikan masalah ekonomi Tapi tiba pula muncul isu baju dan baju dikatakan kononnya bernilai 1000 pound sterling. Mm -hmm. Itulah datanya yeah. 5500 ringgit conversion sekarang. Yeah. Kenapa kita nak tunjukkan kepada rakyat kita tak langsung pentingkan masalah mereka. Mm -hmm. Bila kita sebagai perdana menteri pergi luar negeri pakai baju yang satu dunia boleh tahu nilainya 5500 mm -hmm. ringgit, 1000 quid, 1000 pound sterling. Maka Adakah kita menunjukkan kita potong minda kita tak fikir pasal kesesahan rakyat? Mm Heeh. -hmm. Tak paling bodohnya minta maaf saya kena katakan di sini, baju tu paling buruk saya pernah tengok. <laughs> Walaupun mahal. Walaupun mahal tak semestinya cantik. Dan sebelum ini masa dia menjadi menteri pertahanan yang umumkan, mm -hmm. ha, menteri pertanian umumkan PKP mm -hmm. setiap hari mm -hmm. di kaca TV, dia dikenali memakai baju batik yang cantik berwarna-warni, mm -hmm. berbentuk macam kuih. Dan sebagainya. Nah, masa satu bulan puasa. Mm -hmm. ingat tak? Apa masalahnya? Kalau pakai baju batik pergi jumpa kalau negeri, mm -hmm. bukankah itu sementara awak nak mem mem memartabatkan penggunaan bahasa Melayu di antara bangsa, memartabatkan budaya Melayu di antara bangsa batik? Kenapa kontradik? Satu mm -hmm. nak cakap Melayu, mm -hmm. tapi baju pakai baju mahal satu ribu pound sterling, masuk ke rakyat Malaysia. Ini isu dia. Kenapa? pucuk pimpinan kita tidak boleh fikir dengan munasabah. Mm hmm. Kenapa mereka sampai tahap IQ yang begitu boleh dipersoalkan? Tak perlu dipersoalkan Sebab rakyat menderita. Rakyat mm -hmm. nak satu pemimpin yang bukan saja jujur dan ikhlas boleh menyelesaikan masalah hmm, hmm. dan menunjukkan keprihatinan. Hmm, hmm. Kalau nak memartabatkan bahasa Melayu, Alhamdulillah kita sedang cuba di dalam negara pun. Hmm, hmm. Nak bawa ke luar negara, silakan. Tapi kenapa baju tak bawa baju batik? Hmm, hmm. Di kaca TV Malaysia pakai baju batik. Cuba jawab soalan tersebut, hmm. Wahai Ismail Sabri. Ya? Ini itu sajalah. Bagi saya, berkaitan dengan apa yang dibangkitkan Syarraf Adli. Betul. Tak? Saya amat bersetuju sekali. Okey? Ya, Perdana Menteri tak kisahlah dia nak pakai baju apa, -apa pun. Hmm. Kan? Tetapi, yalah, semangat kenegaraan itu penting. Konon-konon, kita nak memertabatkan bahasa Malaysia. Hmm. Bukan kita nak cakap kita ni tak pandai cakap orang putih. Hmm. Jadi, kan, bahasa Malaysia tu sebagai agendanya. Tak kisah. Tetapi, pakailah baju batik. Kalau orang lain pun boleh Tak perlulah sampai baju seribu Pound sterling Kalau Tun Mahathir pun pakai jam pun Jam Casio Harga dua tiga ratu ringgit Kalau Jokowi pergi ke Amerika Jumpa Elon Musk Manusia terkaya di atas muka bumi pun pakai t-shirt Sorry tu sih T-shirt dengan seluar Dengan kasut saya rasa tak habis pun lima ratu ringgit itu Jokowi. Kenapa pemimpin-pemimpin kita dengan harga jam 100 ribu, 200 ribu. Ada yang berjuta harga jam. Saya tak pakai jam. Ha? Ha. Saya pakai jam. Ha? Tapi ha. jam murah. Ha? Jadi itulah ceritanya. Ya? Ha -ha. Itulah ceritanya. Bukan rakyat dengki. Tapi di rakyat tengah serabut. Eh, bukan kata yang yang bawa grab, food panda, adik-adik kita. Bukan itu saja. Saya sendiri Saya ada ibu saya 80 tahun lebih haji eh. Nak kongsi sikit Anak kecil ada dua Hari ini pergi Ke satu pasar raya Tengok beli pampers anak Pampers ibu saya Lepas seminggu pergi lagi tempat yang sama Harga pampers itu sudah berubah Bukan menurun Menaik Minggu kedua Berubah lagi. Walaupun peningkatannya sedikit. Alasannya ringgit melemah berbanding dolar. Oh. Jadi, bukan kata kita nak komplain, bising, komplain. Tidak. Itu begitu juga dengan makan. Saya suka makan burger. Dari dulu. Pergi ke store burger kat bawah rumah saya. Sekarang harga burger pun Burger beli je Dah sama harga McDonald Jadi Nampak tak peningkatan Kalau dulu 4 ringgit setengah Boleh dapat Sekarang dah jadi 7 ringgit 8 ringgit Lepas tu kita nak salahkan rakyat Tidak Jadi pemimpin-pemimpin kerajaan Celik akal Bawalah apa yang dikatakan oleh Tuan Haji tadi Semangat kenegaraan Semangat rakyat itu diutamakan bukannya apa aku dapat aku move macam ni oh depan aku letak jawatan di belakang aku nak jawatan aku tekan macam ni aku nak jadi TPM inilah pemimpin-pemimpin politik yang kita ada okey kita letak dulu tepi tentang zuraidah Haji S macam ada nak cakap satu-satu Haji? Sikit je. Ah okey silakan Haji. Kita telah tersentuh saya telah tersentuh ha -ha. isu bahasa kan. Okey. Saya cukup uh, apa nama ni sokong segala usaha kerajaan untuk mm -mm. memartabatkan bahasa Melayu mm -mm. di persada antarabangsa. Tapi bagi saya lebih penting adalah untuk memartabatkan bahasa Melayu di dalam negara. Mm -mm. Dan usaha kena diambil dari segi polisi polisi pendidikan, polisi mm -hmm. polisi persekolahan, mm -hmm. dan juga pelbagai polisi lain mm -hmm. di mana secara konsisten bahasa kebangsaan bahasa Melayu yang diletakkan dalam perkara 152 mm -hmm. diguna pakai dalam sistem tadbir urus negara bukan sahaja dalam urusan urusan antara kerajaan dengan pihak mm -hmm. swasta, tapi bila contohnya bila ada orang nak buat Pemaju-pemaju nak buat kawasan perumahan, tiba-tiba mm -mm. ada keluar nama Valencia, Alameda, mm -mm. Stanford, Kensington. Apa kejadian ni? Betul. Tak boleh ke pihak berkuasa tempatan khususkan penggunaan nama bahasa Melayu ataupun Nusantara mm -mm. yang menjadi keagungan mm -mm. di kawasan. Asia Tenggara ni untuk kita tekankan penggunaan nama-nama seperti itu. Mm -hmm. Tak boleh ke letak nama Langkasuka, Sriwijaya, mm -hmm. Tomasik dan sebagainya, Majapahit. Tak boleh ke Mataram? Mm hmm. Nama tempat. Kenapa tidak ditekankan itu oleh kerajaan kepada pihak berkuasa mm -hmm. supaya kita tak mengagung-agungkan penggunaan bahasa luar daripada bahasa mm -hmm. Malaysia Valencia bukan yang bahasa Inggeris, bahasa Sepanyol. Sepanyol, Ya. Yeah. Yeah macam Kensington ya London you can find Kensington in London. Dua-dua mm -mm. boleh cakap bahasa Inggeris mm -mm. kalau nak simbang boleh. <laughs> tapi bukan isu dia. Isu ni adalah semangat jiwa negara, mm -mm. jiwa Malaysia. Kalau kita cakap perkara 152 bahasa diletakkan bahasa kebangsaan di luar kita nak bawa tapi dalam negara hancur. Bayangkan kalau pegawai-pegawai ini Pemimpin-pemimpin negara luar ni datang melawat Malaysia mm -hmm. dan ditengok ada Valencia, mm -hmm. ada Kensington, ada Alamanda. Kenapa awak pergi cakap bahasa Melayu dekat bangsa-bangsa bersatu. Mm -hmm. Dia gelak dalam hati dia. Pemimpin apa ni? Mm -hmm. ha. Cuba fikirkan. Takkan itu pun tak boleh fikir? Mm -hmm. Itu sajalah. Okay. Kami pergi, kalau di London pun, tak cakap orang putih, kami orang cakap binik. Ya? Bangga dengan Bazar Pulau Pinang kami Dan kami pergi makan nasi kandak lagi di Pinang Okey Haji Tinggalkan cerita ahli-ahli politik yeah. Saya nak bawa Haji pula yeah. Apabila majlis peguam ah. Ini soal majlis peguam Kena dengan Haji Bila majlis peguam mempertikaikan Kononnya SPRM Tidak ada hak untuk menyiasat Hakim Nazlan hmm. Dibalas di program Inspirasi Channel juga oleh Tuan Haji Hanif Khatri. Bukan ini, ya. Eh? Itu lawyer. Tuan Haji Hanif Khatri membalasnya, mengkritik pengurusi Majlis Peguam. Kononnya salah. Ya. Yeah. Dan baru-baru ini pun, Haji pun turut serta ke mesyuarat agung ke? Betul. Luar biasa. Mesyuarat e luar biasa EGM Majlis Peguam. Kononnya ada undian. Dengar-dengar mm -hmm. Haji kata tak nak mengundi Ya. Yeah. Tapi Haji timbul juga. Kenapa tu Haji? Cerita sikit Haji. Baik. Dia macam ni. Tepat ha -ha. yang apa yang dirumuskan oleh Saudara Fazli tadi. Uh, majlis Peguam telah keluarkan satu kenyataan selepas isu Nazlan dan SPRM. Hmm. Uh, men, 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 mencelar dan menegur hmm. SPRM. Dua perkara kita kena faham. Satu perkara betul dia selar. Satu perkara dia salah. Dan kita telah sentuh dalam program mm. antaranya Inspirasi Channel. Aha. Yang pertama, dia mengatakan salah untuk Azam Baki dan SPRM membuat pengumuman kononnya telah buka siasatan mm. terhadap Nazlan dengan menamakan nama hakim tersebut. Tidak boleh. Itu betul cakap Majlis Peguam. Mm. Tapi pada masa yang sama, Majlis Peguam menyelar siasatan yang dilakukan mm -hmm. dan mengatakan SPRM mahupun mana-mana pihak berkuasa tidak boleh siasat langsung mana-mana hakim mm -hmm. yang masih bercawatanan itu salah. Mm -hmm. Mereka mengatakan ada cara lain di bawah perlembagaan perkara 125. Kita dah bincang, mm -hmm. kita dah kata itu salah, itu bukan untuk siasat jenayah, itu untuk tindakan-tindakan mm -hmm. berkaitan dengan salah laku moral. Mm -hmm. Ya, yeah? ethics. So, saya telah keluarkan kenyataan mm -hmm. secara spesifik mengatakan se se seadanya usul yang telah ditampilkan dalam EGM hari Jumaat mm -hmm. tersebut kalau tidak dipindah, saya memang tidak akan undi. Mm -hmm. Saya akan hadir tapi tidak akan undi. Dan pada hari Jumaat lalu untuk maklumat para penonton, perkara itu telah kami bangkitkan. Saya telah hadir, saya telah bangkitkan dalam mesyuarat Majlis Peguam dan beberapa Peguam lain pun telah bangkitkan perkara Tentang kesalahan Bar Council mengatakan uh -huh. SPRM tidak boleh siasat uh -huh. Tetapi tentang betulnya Jika kita cuma nak selar Pengumuman nama uh -huh. Hakim Nazlan Tanpa Mengikut proses yang betul uh -huh. Now, untuk pendekkan cerita Apa yang berlaku, lebih kurang Bermula mesyuarat Tiga setengah, sepatutnya tiga uh -huh. Nak cukupkan korum, tiga setengah dan sampai lebih kurang 5.45 6 2 jam setengah selepas berhujah berbalas-balas ada pindaan dicadangkan majlis peguam kemudiannya pengerusinya Karen setuju untuk keluarkan bahagian yang mengatakan bahawa salah untuk siasat <tuh> Oh. jadi mereka setuju mereka tidak mempunyai hak majlis peguam kami peguam tidak boleh mengatakan bahawa siasatan SPRM ataupun siasatan polis tidak boleh dilakukan so bila setuju benda tu betullah so pokoknya di hujungnya undi telah diadakan dan saya juga telah mengundi menyokong dua perkara satu perkara yang pertama adalah kami menyelar tindakan SPRM mengumumkan pembukaan siasatan terhadap Nazlan itu diselar dengan Ketat. Mm -mm. Tidak boleh. Tapi tidak bermaksud kami mengatakan tidak boleh siasat. Mm -mm. Yang keduanya, ramai juga nak mengatakan bahawa mereka nak pergi ke uh, Walk for justice, berjalan mm -mm. untuk keadilan. Sebab itulah tajuknya adalah bila kaki naik ke kematu, mm -mm. um, maka majlis peguam nak berjalan lah. Mm -mm. Nak hilangkan kematu. Kononnya jalan boleh hilangkan kematu. Mm -mm. Tapi itulah dia tajuk <laughs> kita kan. Jadi mereka nak berjalan untuk menyampaikan hasrat dan maksud bar kaunsil. Mm -hmm. Bagi saya kalau nak jalan, jalanlah. Mm -hmm. Sebab atas dasar menyelar SPRM membuat pengumuman. Mm -hmm. Bukan atas dasar SPRM atau polis tidak boleh siasat Nazlan. Mm -hmm. Jangan kita lupa Nazlan pun dengan terhormat membuat laporan polis. Mm -hmm. Dia pun minta siasat. Takkan kita nak mengatakan Nazlan Salah Betul. untuk buat laporan polis hmm. Sampai benda yang tak boleh siasat pun dia buat laporan hmm. polis Jadi di situ yang perkara itu telah pun Dibaik pulih hmm. dan akhirnya Usul yang ditampilkan dengan pindaan Bagi saya memuaskan hati saya Dan saya telah mengundi Saya sendiri telah bangkit pada kali terakhir Kali kelima saya rasa Dan mengatakan walaupun akan diundi Dengan pindaan, saya tidak akan ber, Berjalan hmm. untuk keadilan Sehingga siasatan lengkap Hmm. Dan siasatan mengesahkan bahawa laporan RPK pada 20 April itu adalah palsu. Palsu. Kalau dikatakan A -a. palsu, kalau didapati palsu, baru kalau nak suruh saya jalan sampai ke timbaktu pun saya akan jalan. Sebab itu menjadi suatu salah campur intimidasi mm -mm -mm. kepada kehakiman. Tapi kalau siasatan menunjukkan oleh pihak polis bahawa ada asas Maka teruskan siasatan Maka mm -mm. saya akan berjalan mm -mm. Tapi kalau ada peguam-peguam lain nak berjalan Semata-mata kerana cara pengumuman dibuat jalanlah. Mm -mm. Bagi saya untuk itu saya tak perlu jalan Itu mm -mm. ada cara lain ya, ya. Saya dah keluarkan kenyataan Saya dah maklumkan Azam Baki salah mm -mm. Saya dah maklumkan uh, peguam negara sepatutnya Membuat jawatan kuasa siasatan khas Itu ada cara-cara dia Tak mm -mm. perlu berjalan Berjalan bila dah penat Bila balik kita tak boleh keluarkan kenyataan yang lebih penting mm -mm. Bagi saya biar saya buat kenyataan untuk pihak-pihak berkuasa Peguam nak jalan-jalan Tapi saya tak Larang ataupun saya tidak Menolak Pindaan tersebut mm -hmm. Itu Saya nak jelaskan Sebab Rakyat perlu tahu Seminggu sudah Saya mengatakan Kalau saya hadir Saya tidak akan menyokong mm -hmm. Ya Seadanya usul tersebut mm -hmm. Tapi bila usul dah dipinda Maka saya berkewajipan Menilai semula mm -hmm. Dan dipinda Ikut selera kami Maka saya sokong mm -hmm. Itulah dia Jadi Siapa pun tak boleh above the law the law tidak boleh. Tak ada seorang pun mm. menekan perkara tersebut. Uh -huh. Dia katakan sedangkan agung sendiri yang raja-raja pun boleh disiasat, mm -hmm. dan mereka inilah yang melantik hakim, mm -hmm. takkan hakim boleh berada di atas undang-undang dan mereka ini di bawah. Mm -hmm. Bukan saja soal perlembagaan atau kedaulatan undang-undang, mm -hmm. tak munasabah, tak masuk akal. Betul. Cadangan bar kaunsel tersebut. Mm -hmm amba council to be fair mm -hmm. untuk berlaku adil inilah maksud kami ya bila demokrasi ditegakkan mm -hmm. diamalkan dengan betul bukan soal ego mm -hmm. kalau kita buat salah kita boleh terima pembetulan dan kita mm -hmm. betulkan itulah dia demokrasi mm -hmm. sebab itu debat perlu diadakan sebab itu perlu ada EGM perlu benarkan oleh bahas bagi orang sampaikan maksud mm -hmm. dan biar ahli-ahli lain buat keputusan mm -hmm. itu caranya jadi sini kami juga Sebenarnya telah pun mengambil tahu dan memaklumkan bahawa kewibawaan dan keinginan kebolehan pengurusi untuk mengikut dan memahami adalah satu perkara yang perlu uh, dihormati. Berjiwa besar. Berjiwa besar. Ego has no play, no part in demokrasi. Tidak boleh ada ego dalam demokrasi. Begitu juga tidak boleh ada ego dalam kerajaan. Tidak boleh ada ego dalam parlimen. Tidak boleh ada ego dalam kepimpinan mana-mana parti politik. Begitu juga saya tambah pula kita sebagai rakyat teruskan berkata benar walaupun pahit. Fakta tetap fakta bukan auta. Kalau ada yang tak betul di tempat anda, di kawasan anda, suarakanlah. Yeah. Kalau kita tak bersuara, kita tak bercakap sampai bila lagi negara kita tidak akan berubah, tidak maju ke hadapan seperti mana sekarang, semakin mundur mundur kalau dulu saya ingat lagi 1 ringgit masa saya kecil-kecillah kecil 1 -kecil lah. hmm. ringgit dengan 1 dolar singapura sama saja sekarang dolar singapura dah pergi ke gunung everest ringgit kita baru di Kod gunung kinabalu begitu juga hmm. ke thailand hmm. betapa gahnya orang malaysia dengan ringgitnya begitu hebat sekarang Bat Thailand senyum dekat kita Orang Thailand pun tak mahu duit ringgit dah Ini semua kerana apa? Kerana rakyat Malaysia Malu nak bersuara Takut nak bersuara Kita bukan maki hamun orang Kita bukan maki hamun orang Itu bukan budaya kita Kita bercakap tentang Teguran ataupun kritikan Apa yang berlaku Rakyat Malaysia dekat kawasan rumah saya petang tadi Haji eh. Mm -mm. Bawa tabung, bawa satu speaker, buka solat ke atas Rasulullah. Saya ingat daripada masjid. Mm. Saya pun pusing belakang dia bawa speaker, dia bawa tabung. Sampai dekat meja saya, saya dah ambil video waktu tu. tu. Tapi saya tak sampai nak nak up lah. Dia bawa tabung dia datang kat saya, dia tunjuk ini adik saya dua orang tak makan dia belum makan dan adik dia pun berdua pun belum makan. Bukan dia minta duit, nak bagi duit bagilah. Kalau tak mau bagi duit pun dia nak duduk makan kat situ. Hmm. Ini rakyat Malaysia bukan orang asing. Senang cerita orang Melayu. Sebangsa dengan saya. Berlaku bukannya di apa Kudat. Bukannya berlaku di Arau, bukannya berlaku di Macang tapi berlaku di Ceras. Bawa adik sekali. Dia tak minta sedekah, dia tak mahu duit. Yeah. Bayar makan dia pun cukuplah untuk sekadar nasi lemak. Ini pemimpin-pemimpin kena turun. Jangan syok sendiri hampa pakai baju beribu, hampa boleh pergi sana, pergi sini, hampa dengar cakap orang kanan, orang kiri, semua bagus. Sebab tu saya ada buat video satu haji kepada Tengku Zafrul, saya minta dia turun ke Pasar Malam. Turun ke pasar pagi, tengah hari, petang dan lain-lain Kira okay, awak baik juga lah Awak sulit turun ke pasar malam dan sebagainya Bagi saya, saya turun terus daripada jadi dari menteri <laughs> yeah. Tak sekurang-kurangnya no. Dia menteri kewangan daripada dia cakap syok sendiri Turun pergi tengok Betapa melarat seksa sekarang ini Di pasar malam orang nak jual kuih Kenalan-kenalan saya yang saya kenal nak jual kuih pun takut Haji mm. Kos meningkat Daripada yeah. seringgit nak jual jadi seringgit lima puluh sen Takut tak habis pula yeah. tak laku yeah. Betapa tekanan Itu semua tekanan Yang rakyat hadapi Dek kerana anda semua yang duduk di kursi empuk Shock sendiri Okey Haji Ya yes, saya Kita pun pum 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 satu jam setengah tak cukup untuk Haji ni sebenarnya Bo. Haji sebut tiga jam tu betul yeah. Saya nak pergi juga ni Saya pun tak puas hati ni Tentang tular satu video apa dia pula oh video kalau saya keluarkan video haji saya puas hati Ini pasal saya tak keluarkan video tu saya tak puas hati Itulah satu video tentang haji telah apa mem, bukan mempertikailah bertanya tentang Zahid Hamidi ah dia ni Melayu Malaysia ke ataupun dia bukan Melayu Malaysia yang kita tahu apa ekoran benda ini berlaku apabila dia petikaikan Tuan Dr. Mahathir tentang dengan nama Tuan Dr. Mahathir sehingga kini sil mulut Zaid Hamidi dan kuncu-kuncunya tak berani nak buktikan yang nama Tuan Mahathir adalah Mahathir bin Iskandar Kuti. Tapi Haji pula membalas melalui pertanyaan adakah Zaid Hamidi itu Melayu Malaysia? Apa cerita tu Haji? Hmm. Ya sebenarnya benda ni bukan benda baru eh saudara Zaid hmm. eh, saudara Zaid. Ya. <laughs> Macam mana se handsome ni saya panggil Zaid. <laughs> <laughs> dia tu dia tak puas hati. Saya orang Malaysia. <laughs> <laughs> saudara Fadli. Tambah hmm. pula orang Malaysia, orang Pinang pula tu. Baik sebenarnya isu ni bermula 5 tahun yang lalu. 2017 Zain hmm. Amidi bangkitkan isu berkaitan dengan sama ada tun ni orang Melayu ataupun tidak. Hmm dan pada masa itu pun ada seorang perekam pemberita kita, mm -hmm. saudara Minak Jinggo, mm -hmm. rakamkan satu video di Putrajaya, cantik background dia ada burung-burung merpati dan sebagainya. Dan baru-baru ini apabila Tun bangkitkan tentang kekhawatiran berkaitan dengan tindak-tindakan tindakan, -tindakan Zaid Hamidi yang melampau, mm -hmm. Tun telah menyatakan berhubung dengan kebiadapan. Mm -hmm. Zaid Hamidi mm -hmm. berhubung dengan isu kaum yang dibangkitkan mm -hmm. merujuk kepada 5 mm -hmm. tahun lalu dan uh, sama ada Tun akan mengambil tindakan ataupun tidak mm -hmm. so pada masa itu ada juga orang yang membangkitkan perkara yang sama yang mm -hmm. dibangkitkan oleh Zaid Hamidi 5 tahun lalu mm -hmm. so untuk memperingatkan mereka saya terpaksa uh, sentuh perkara itu in fact saya sentuh kerana moderator dalam program tu meletakkan satu soalan cupu mas dan saya telah menjawab apakah dia isu berkaitan Zaid Amidi berpandukan apa yang saya bangkitkan lima tahun dulu isunya cukup mudah rakyat kena faham bahawa Melayu di Malaysia ni bukan ditakrifkan melalui berapa peratus darah Melayu yang awak ada dalam darah dalam dalam badan awak tidak memang Melayu etnik ialah Melayu Nusantara Tapi Perlembagaan Malaysia tidak mendefinasikan bangsa Melayu berpandukan kepada etnisiti mm -hmm. darah yang dalam badan tersebut. Dia mendefinasikannya di bawah perkara 160 boleh buka balik dengan tafsir-tafsir keadaan dan juga amalan. Keadaannya adalah berkaitan dengan tarikh iaitu satu tempoh sesiapa yang masuk sebelum tarikh itu Ataupun lahir sebelum tarikh tersebut Ataupun adalah anak-anak Daripada mereka yang masuk Atau lahir sebelum tarikh tersebut Itu adalah kedudukan hmm. Intipati kedudukan Dan amalan pula Tiga perkara Kena beragama Islam tak boleh lari hmm, hmm. Jadi bila dia masuk dia Islam hmm, hmm. Bila dia lahir dia Islam sebelum tarikh tersebut Tarikhnya 1957 hmm, hmm. 31 Oktober Dan apa nama ni? Amalan adalah agama Islam, bertutur bahasa Melayu dan mengamal cara hidup Melayu. Jadi sebab itulah program tersebut saya mengatakan jika pun sebelum 31 Ogos 1957, orang tu datang dari Madagaskar sekalipun ya. Hitam gelap tak mana pun. Walaupun kita dua-dua gelap. <laughs> Tapi kalau dia beragama Islam dan mengamalkan cara hidup Melayu dan bertutur bahasa Melayu pada masa itu, anak-anaknya pun sama selepas itu, maka dia sendiri adalah Melayu di bawah perlembagaan. Walaupun darahnya, Korea cuba nak jari tu, Kongo tak, kan, tak ada langsung. 100% uh -uh. Afrika sekalipun. Mm -hmm. Itu adalah dari sudut perlembagaan. Per perlembagaan. Ha, bukan Hanif Katri cakap, Hanif Katri tak penting. Mm -hmm. Perlembagaan yang paling penting. Kalau ada rakyat Malaysia yang tidak setuju dengan takrif tersebut, maka mintalah ahli dewa rakyat buat pindahan perlembagaan. Mm -hmm. Selagi perlembagaan tidak dipindah, mengatakan itu adalah takrif Melayu, mm -hmm. maka selain daripada orang Melayu yang masuk sebelum tahun 1957, mm -hmm. tarikh merdeka tersebut, selagi orang tersebut, termasuk orang-orang lain yang beragama Islam mm -hmm. dan mengamalkan cara hidup Melayu dan bertutur bahasa Melayu adalah orang Melayu etnik Melayu sebelum native disebut bukan etnik Melayu selagi hmm. mengamalkan tidak, hmm. adalah Melayu. Jadi Zaid Amin ini pula saya percaya ramai telah bangkitkan dari masa ke semasa. Hmm. Dan dalam satu program wawancara di Indonesia bila Zaid Amidi timbalan hmm. perdana menteri dia pergi Jakarta. Betul, di sebuah stesen televisyen di Indonesia. Kan? Hmm. Ha ada video ni hmm. pun. Ha. Hmm. Dia telah menyatakan dengan jelas dia datang dengan satu rombongan Malaysia mm -hmm. untuk program antarabangsa dan dia mengatakan ibunya lahir di Ponorogo, <laughs> bapanya di satu kawasan lain di Jakarta mm -hmm. dan. Juru Iban pun, pun mengatakan, balik jadi kampung. balik kampung lah ni, balik tempat asal, mm -mm. tempat lahir. Dia kata, ya. Mm -mm. Kemudian dia kata dia ada program nak pergi ke satu daerah lain, di mana gubernur ataupun pembesar kawasan itu adalah dua pupu dia. Sepupu. Sepupu ha, dia. Sepupu. Jadi, at the end of the day, fakta sama ada Zaid Hamidi datang ke Malaysia, berhijrah ke Malaysia bersama kedua-dua ibu bapanya dan ketiga-tiga mereka tidak lahir di Malaysia adalah fakta untuk Zaid Hamidi tunjukkan, buktikan. Dengan adanya program tersebut dan juga perkara-perkara lain yang ramai telah bangkitkan sejak dulu lagi. Saya juga faham ada yang mengatakan ada kad pengenalan dia ataupun sijil lahir mengatakan dia lahir di Bagan datuk. Tapi saya percaya perkara itu wujud pada masa dia timbalan perdana menteri pada masa dia menteri <laughs> dalam negeri yang baru buat yang mem, saya والله walaupun untuk dia jawab menteri dalam negeri adalah menteri yang mempunyai tanggungjawab JPN. kata jabatan pendaftaran negara jadi persepsi-persepsi akan muncul untuk Zaid Hamidi buktikan mm -hmm. dia lahir di Malaysia sebelum 1957 atau sekurang-kurangnya ibu dan bapaknya sebenarnya masuk ke Malaysia sebelum 1957 kalau tidak Minta maaf lah. Bukan saya nak bangkitkan perkara ni. Ada yang katakan kenapa perkara ni bangkitkan sekarang. Mm -mm. Bukan saya nak bangkitkan. Zahid Hamidi yang pandai-pandai bangkitkan isu bangsa orang lain kan? Mm -mm. Siapa suruh so, dia gantai? Terpalitkan batang hidung sendiri. Fakta diri sendiri kena sohehkan dulu. Mm -mm. Jangan nak bangkitkan perkara orang lain yang awak tak betul pun. Sedangkan Tun daripada rentetan fakta dan sejarahnya Tok Wan Belah bapaknya memang mempunyai darah India dan masuk ke tanah Melayu. Bapaknya lahir di Malaysia. Okey, dengar betul-betul eh. -betul, bapaknya lahir di Malaysia. Bapak Tun mm -mm. lahir di Malaysia sebelum 1957. Tun mm sendiri -mm. lahir ha, tahun 1928. 20-an. 25. 25. Tengok. Lebih lama daripada 1957. 25. Mm -mm. Dan belah ibunya pula memang orang Melayu. Sebelum 1957 pun dari segi perlembagaan salah seorang ibu atau bapa so, Tun telah memenuhi takrif Melayu di bawah perlembagaan tapi Zaid Hamidi buktikanlah sebab dia mungkin Melayu Nusantara Itu kita tak nafikan Sama ada dia orang Melayu Mindanao pun Melayu Nusantara mm -hmm. Melayu Patani Melayu Nusantara Melayu Jawa, Melayu Sumatera, Melayu Banjar Semua Melayu mm -hmm. Nusantara Tapi anda cuma boleh diiktiraf Melayu Malaysia Jika telah menepati apa yang telah kita sentuh tadi mm -hmm. Sebagai contoh akhirnya saya sentuh dalam video tersebut Saya telah memberi contoh jangan kita lupa saudara-saudara kita yang menjadi mangsa tsunami mm -hmm. pada sekitar 2000 ada beberapa mereka telah masuk ke Malaysia alhamdulillah dengan kad tsunami saya percaya ada juga yang telah diberi kerakyatan mm -hmm. ada yang telah berkahwin dengan orang Melayu mm -hmm. di sini rakyat Malaysia dan juga orang Melayu anak-anak mereka memang selepas kahwin dengan orang Melayu bukan saja menjadi rakyat Malaysia boleh dianggap dan diterima memang diterima sebagai Melayu sebab ibunya Melayu lahir di sini ya mm -mm. tapi yang masuk dengan kat tsunami sebab masuknya selepas 2000 walaupun dia agama Islam walaupun fasihnya mm -mm. bahasa Melayu dengan puisi, saja apa semua walaupun amal uh, apa budaya budaya Melayu dengan tempenya dengan apanya mm -mm. tetapi dia bukan boleh dianggap dan diterima sebagai Melayu di bawah perlembagaan Malaysia. Dia tidak boleh menuntut hak keistimewaan Melayu. Dan sebab, dia sebab dia tak masuk, dia bukan yang Melayu perlembagaan. Oh, okey. Itu pokoknya. Dia kira sebelum 31 Ogos 1957. Segala keturunan dia, segala mereka hmm, sebelum hmm. tu. Kalau yang masuk sekarang ni dari Siam. Heeh. Hmm. 2022 dia bukan Melayu Perlembagaan. Dia cuma Melayu Nusantara. Uh, jadi, dia tidak boleh meminta keistimewaan. Bila dia minta, maknanya dia menipulah. Uh, uh. Dan kalau dia bukan Melayu Perlembagaan, bolehkah dia menjadi Presiden UMNO? Melainkan UMNO ni adalah bukan untuk Melayu Malaysia saja, Adalah untuk Melayu Nusantara. Melayu Sri Lanka boleh. Ha? Melayu South Africa pun boleh jadi Presiden UMNO. Yes. Kalau dia masuk sebelum 1957. Itu yang pentingnya. Ini bukan isu perkauman ya. Ini bukan isu keagamaan. Ini isu perlembagaan. Ini isu perlembagaan. Bagi saya isu perlembagaan ni jangan main-main. Ya, jangan nak perlekehkan isu perlembagaan sebab setiap satu uh, proses tadbir urus negara berpandukan kepada perlembagaan. Sebab itulah apabila uh, apa nama ni perlembagaan bersatu digubal pada masa itu. Mm -hmm. Dipersetujui Melayu itu adalah seperti takrifkan dalam perlembagaan. Dalam Dan saya percaya baru-baru ni bila pejuang mm -hmm. uh, ditubuhkan, peguam-peguam mm -hmm. uh, yang mengendalikan mm -hmm. pejuang pula telah memasukkan mm -hmm. uh, takrif Melayu sebagai perlembagaan. Mm -hmm. Itu yang betul. Mm -hmm. Bukannya Melayu yang tidak mengikut perlembagaan. Mm -hmm. So, tujuan kita bangkitkan perkara ini adalah kalau kita sendiri salah, <laughs> jangan kita nak kata orang lain salah. Mm -hmm. Tapi kalau nak kata orang lain salah, maka kita kena buktikan kita betul dulu. Maksudnya Zaid Amidi, buktikanlah. Dan jangan minta saya buktikan, saya bukan ikut keluarga dia berhijrah dari Indonesia. <San> <Sang remained tema> pun> Apa punya soalan yang suruh saya buktikan? Saya tampilkan persoalan perlembagaan. Buktikan dengan fakta, bukan <sang> <uno> dengan auta, bukan dengan dokumen yang boleh direka cipta. Ya, Buktikan dan untuk mereka-mereka yang menyokong Zaid Ahmedi jangan lompat daripada kerusi tak tentu arah faham isu perlembagaannya ya ini bukan isu perkauman sebab kaum di Malaysia kaum Melayu didefinisikan dalam perlembagaan sama ada awak tahu atau tidak hari ini balik buka perlembagaan dan kalau awak tak suka dengan intipati pelbagai itu, mintalah perdana menteri awak dapatkan majoriti dua 3... untuk ubah perkara itu. Dan malangnya, saudara mm -mm. Fadli saya nak sentuh perkara ini mm -mm. sampai ke hari ini. Bukan saja pemimpin-pemimpin politik mm -mm. ataupun Menteri-menteri dan timbalan menteri-menteri dan jemaah menteri yang tak faham perkara ini. Penjawat-penjawat mm -hmm. awam terutamanya di Jabatan Pendaftaran Negara dan pihak-pihak perkenaan di bawah Kementerian Dalam Negeri pun tak faham apa itu definasi Melayu. Mm -hmm. Sebab itu ada sampai sekarang anak-anak yang mempunyai keturunan India, Pakistan, Bangladesh, India, Madagaskar, mm -hmm. Alaska, mana sekalipun tidak diletakkan sebagai Melayu walaupun ibu bapa mereka sudah datang dan ada bukti lengkap dokumen mereka masuk sebelum 1957. Kalau penjawat awam pun tak faham. -hmm. Macam mana macam-macam politik nak faham? Saya tak boleh salahkan mereka, Saudara Fadli. Dan to be honest, semasa zaman pemerintahan Pakatan apa perkara ini telah dibangkitkan. Dan saya telah dipertanggungjawabkan untuk menyelesaikan perkara itu dengan cara perundangan. Tapi saya bukannya menteri. Mm -hmm. Jadi, penyedahnya adalah kepada... Menteri Dalam Negeri pada masa itu iaitu Tan Sri Mohd Yassin. Mereka. Dan untuk berlaku adil kepada dia, perkara itu perlu mm -hmm. diberi faham kepada rakyat. Perlu diberi faham kepada semua masyarakat. Termasuk kaum India, kaum Sri Lanka. Mm -hmm. Yang mereka pun kena faham. Bukannya kalau awak mengatakan awak Melayu Malaysia, awak bukannya darah India. Tidak. Mm -hmm. Memang berbangga dengan darah Gujarat, mm -hmm. darah Kerala, darah mana sekalipun. Tapi itu tidak bermakna anda bukan Melayu. Dan selepas semua orang faham Barulah perkara ini boleh dibangkitkan kepada Jabatan Pendaftaran Negara Dan setiap seorang yang terpalit dalam keadaan tersebut Wajib tampilkan dokumen mm -hmm. Yang ini bawalah dokumen arwah bapa ataupun mm -hmm. atuk Yang masuk ke Malaysia yang menunjukkan mm -hmm. entry visa dia tahun 1948 uh -huh. Datang dari Calcutta <laughs> Yang dikatakan dengan khusus sebagai permanent resident Datang untuk bermastauting mm -hmm. tetap itu adalah dokumen arwah bapak saya. Oh. Saya ada lagi, mm -hmm. tapi saya tak pernah tuntut apa-apa keistimewaan sampai mm -hmm. sekarang. Soalannya bukan kita, Betul. soalannya adalah hak rakyat di luar, hak mereka di luar. Mm -hmm. ya? Jadi perkara ini perlu dibuat. Dan kalau ada orang yang telah hilang dokumen, telah hilang bukti, bakar ke ataupun uh, banjir dan sebagainya, mm -hmm. maka Misal kata dia pernah masuk sekolah tahun 1953 mm -hmm. ada lagi Pakci Ali di kampung. Mm -hmm. Oh ya, ingat arwah bapak engkau selalu curi pensel aku. Mm -hmm. Memang dia sekolah dengan aku. Macam mana dia boleh masuk sekolah tahun 1953 mm -hmm. kalau dia tak ada di Malaysia tahun 1953? Mm -hmm. Bawa surat sumpah Pakci Ali. Mm -hmm. Itu dah cukup untuk membuktikan macam-macam -hmm. cara undang-undang tak susah. Tapi awak kena usaha dapatkan pembuktian. Jangan mm -mm. reka cipta pembuktian salah. Mm -mm. Bila bukti dah betul, bawa ke Jabatan Pendaftaran Negara. Mm -mm. Dan kalau Jabatan Pendaftaran Negara masih tak faham, <laughs> maka perkara ini perlu dibawa ke mahkamah mm -hmm. untuk pengisytiharan. Mereka yang tidak dianggap sebagai Melayu, walaupun Melayu, perlu di diisytiharkan oleh mahkamah. Dan tampilkan bukti oleh mahkamah. Mm -hmm. Wow! Hujungnya tu pasal Zahid komedi punya pasal <laughs> semua penonton kita teruja dengan penerangan perincian tentang JPN tentang Melayu defensif oleh Tuan Haji. Yang saya duk gelak sangat-sangat bukan apa saya tak boleh nak kontrol pasal di hujung siaran Haji buat lawak kat saya banyak hari ni. Dia Tuan Haji tak pernah sebut macai, <laughs> dia sebut macai. Macai politik Tuan Haji hari ni sebut macai. Lepas tu tentang Wak Zahid pun sama. Presiden AMNO mungkin orang Melayu South Africa pun boleh jadi presiden AMNO. Betul, saya setuju Tuan Haji. Di Sri Lanka pun ada Melayu. Mungkin lepas pada ini boleh jadikan orang Melayu Sri Lanka jadi presiden AMNO. Nah, itu tak salah. Tak salah. Sebab dia adalah orang Islam bertutur bahasa Melayu, mengamalkan adat bahasa Melayu mungkin di Sri Lanka dan kalau dia masuk sebelum 1957 57. ataupun atuknya bapaknya dan hmm. tak kisah walaupun ha. dia lahir di Sri Lanka ataupun dia hidup di Sri Lanka dia boleh jadi presiden amno dan mungkin boleh jadi perdana menteri Malaysia sekalipun betul tapi kalau masuk selepas dan hmm. bukan orang dan tak bolehlah hmm, hmm. jadi kepada Zaid Amidi saya amat bersetuju hari ini apa yang dihuraikan oleh Zaid Amidi oleh Tuan Haji Hanif Katri yang mempertikaikan Melayu Malaysia adakah Zaid Amidi Melayu Malaysia jadi janganlah anda menuduh Tun Dr. Mahathir Ibu bapa beliau sekalipun Tuan Haji ada bagi sikit kupasan Tentang kelahiran bapa Tun Dr. Mahathir Di bumi tanah Melayu Kelahiran ibu Tun Dr. Mahathir Juga di bumi tanah Melayu Dan Tun Dr. Mahathir itu sendiri pun Lahir di tanah Melayu Zahid Lahir kat mana? Presiden UMNO Jawab jangan tak jawab Tolong jawab Jangan tahu bercakap Bercakap Mengutuk orang itu Menghina orang itu Kedudukan bangsa Mana-mana kaum pun Kita duduk aman damai seronok Kami bukan putih pun Tapi kami berbangga Kami tak pernah hina Mana-mana orang pun ha, Orang mana-orang mana tak ada. Jadi Tuan Haji Ya, yeah, sorry <laughs> Seronok hari ini kita bersiaran Saya nak Haji wrap up Rangkuman pendek padat dan Pada semua penonton kita. Pada zahirnya keluarnya Zuraida Kamarudin dari Parti Bersatu seolah-olah perkara yang tidak mempunyai kontroversi. Mm -mm. Tapi sekiranya tidak ditangani secara matang dan bijaksana oleh Ismail Sabri mm -mm. maka ia boleh mengakibatkan masalah yang agak besar mm -mm. kepada isu sokongan majoriti beliau. Kita telah bincang dan cadangkan langkah-langkah yang boleh diambil secara objektif, secara jujur bukan untuk kedudukan peribadi dia peribadi diri dia sahaja. Tapi yang lebih penting, langkah-langkah itu akan boleh memberi keyakinan kepada hmm. rakyat bahawa Ismail Sabri jujur dan ikhlas untuk kepentingan negara dan rakyat. Hmm. Saya harap Ismail Sabri kalau berada dalam penerbangan balik dari Jepun Ataupun sudah balik Ataupun akan balik Dapatlah mengikut saranan inspirasi channel <laughs> Untuk mengambil langkah-langkah tersebut Sebab tidak ada cara lain eh, mm -mm. Untuk Malaysia berhentikan kemerosotan uh, Bukan sahaja isu politik Ekonomi maupun sosial Satu-satunya cara adalah untuk lumpuhkan politik uh, ambillah langkah tersebut dan kalau kali ketiga perkara ini dibawa kepada kebawah duli yang dipertuan agung Maka bagi detuanku pun saya yakin Tidak mempunyai alasan untuk menolak cadangan kali ketiga mm -hmm. Tapi perlu dibawa Jadi Ismail Sabri lah orang yang boleh bawa Selain daripada itu Sebagai rumusan Majlis Peguam pun saya berterima kasih kepada Majlis Peguam Kerana berbesar hati untuk meminda Usul-usul yang boleh jadi kontroversi yang tidak berkeperlembagaan Dan kemudian yang dipindah supaya apa yang diluluskan oleh majlis peguam Bukannya satu perkara yang berlanggar kedaulatan undang-undang hmm, hmm. Sebab apa? Sebab kita sebagai peguam Kita sendiri kena berada di atas landasan kedaulatan undang-undang Sebelum kita mengatakan orang lain berada di luar hmm, hmm. Paling penting, macam isu Zaid Hamidi. Mm -hmm. Sebelum kita mengatakan orang lain tu bukan Melayu. Mm -hmm. Kita sendiri kena yakin dan betul. sahkan kita Melayu. Betul. Jadi, itu sajalah. Saya harap yang lebih ataupun yang kurang, uh, tak maaf, semua yang betul datang dari Allah. Yang kilaf dan pinjam semestilah kelemahan. diri saya sendiri. Terima kasih. Saya nak tambah sikit kepada seluruh rakyat Malaysia yang masih ada masalah status di pendaftaran negara tuan haji dah bagi ini saya paling suka di hujung siaran tips yang mana ibu bapa tok nenek hmm. ya saya tahu masih ada sampai sekarang yang masih tergantung status masih lagi tergantung sedangkan tok nenek mak bapak lahir di Malaysia sebelum 1957 itu hmm. boleh teruskan kalau tak selesai juga di pendaftaran negara bawalah ke mahkamah aje ya ya saya Bawaklah ke mahkamah untuk pengesahan status tersebut. Kerana apa? Ya, kaki tangan di JPN pun ya bukannya semua tahu. Saya hari ini pun, saya pun baru tahu. Jadi, itu yang terbaik kepada seluruh rakyat Malaysia. 32.7 juta tak kiralah daripada Perlis sampai ke Sabah yang mempunyai masalah status. Jangan takut, jangan gentar. Pergi ke JPN. Kalau tak selesai, pergilah ke mahkamah di situ pembelaan anda akan dapat. Okey, saya mengucapkan sekali lagi mohon ampun. Sepatutnya siaran langsung ini bukanlah di page peribadi saya Fazli Muhammad tetapi sepatutnya di Inspirasi Channel atas masalah teknikal tiat butang live hilang. Saya pun tak tahu kenapa. Jadi tak boleh bersiaran di Inspirasi Channel, maka page saya dijadikan main page dan di share kepada Inspirasi. Terima kasih kepada yang memberi perhatian. Bukan ramai juga hari ini saya pun berbangga teruskan menyokong kami Fakta bukan auta. Semestinya yang baik hanya datang daripada Allah Taala. Yang jahil hanya datang daripada kita semua. Mohon ampun dan maaf jika ada tersalah bahasa, terkasa kata menguris hati dan perasaan mana-mana pihak termasuk anda yang menonton. Okey? Ada lagi dua hari InsyaAllah Syawal Yang mana nak pergi open house Pergilah Ada dua hari lagi Terima kasih Terima kasih Terima kasih Sampai jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh